Bag warisan yang terlupa. Rahasia 3 tahun sebuah perceraian. Selamat sejahtera para pelanggan saluran Senja Tenang. 3 tahun. Ia satu tempoh yang cukup lama untuk parut yang dalam di hati mula sembuh, untuk kepedihan yang memeritkan mula dilupakan, dan untuk seorang wanita belajar berdiri di atas kaki sendiri setelah melalui luka perceraian. Saya percaya saya telah berjaya melakukan semua itu. Nama saya Sofia Hani, seorang guru tadika berusia 34 tahun. Saya sangka, jika ada sesiapa yang menyebut perkataan bekas suami, saya kini mampu tersenyum tenang. Namun, saya silap. Masa lalu kadangkala bukan hanya tersimpan dalam lipatan memori, tetapi terbungkus senyap di dalam sebuah beg pakaian usang, mengumpul habuk di sudut paling dalam di bawah katil. Hanya menanti untuk kita sentuh semula. Hari itu adalah ujung minggu yang sudah lama saya nantikan. Terlalu sibuk dengan kerja dan menguruskan anak, saya akhirnya bertekad untuk melakukan pembersihan rumah secara besar-besaran. Anak perempuan saya, Aira, kebetulan berada di rumah neneknya, jadi suasana rumah terasa luar biasa sunyi. Ketika saya menarik katil di bilik tidur untuk membersihkan lantai di bawahnya, saya menemui sesuatu. Di sudut yang paling ujung, tersembunyi sebuah beg pakaian berwarna hijau gelap. Ia milik bekas suami saya, Amirul Mukmin. Jantung saya seakan-akan jatuh. Saya sudah lupa sepenuhnya tentang kewujudan beg itu. Tiba-tiba, hari dia pergi 3 tahun lalu kembali jelas dalam ingatan. Hari itu juga adalah petang hujung minggu. Kami tidak bertengkar, tidak juga menjerit. Perceraian kami berlangsung dalam suasana yang sunyi dan menakutkan. Dia meletakkan dokumen perceraian yang sudah ditandatangani di atas meja dan hanya menuturkan sepatah ayat. Sepatah ayat yang menghantui mimpi saya selama 3 tahun. Maafkan saya, rasanya kita sudah tidak serasi lagi. Tidak serasi? Selepas 8 tahun bercinta dan berkahwin, dengan segala kenangan suka dan duka, dia kata kami tidak serasi. Saya bertanya, saya merayu, saya menangis, tetapi dia hanya membisu. Matanya ketika memandang saya waktu itu bukanlah mata seorang lelaki yang cintanya telah pudar. Pandangannya jauh, letih, dan penuh dengan rasa putus asa yang mendalam. Dia mengemas barangnya dengan sangat pantas, hanya beberapa helai pakaian dan barangan pribadi. Dia tidak membawa satupun barang yang saya belikan, gambar-gambar kami, dan juga beg ini, semuanya ditinggalkan, baju-baju lama saja. Tolong buangkan ya, katanya sebelum berpaling. Dia tidak menoleh walau sekalipun. Dan saya percaya kata-katanya. Saya percaya hatinya benar-benar telah pergi. Saya percaya bahwa jodoh kami selama ini hanyalah satu kesilapan. Saya percaya dia seorang lelaki yang kejam dan tidak berperasaan. Selama 3 tahun, saya coba memadamkan kenangannya dari lubuk hati yang paling dalam. Saya membesarkan anak seorang diri, menahan bisikan jiran tetangga dan soalan-soalan simpati daripada kawan-kawan. Kenapa tiba-tiba bercerai? Amirul ada orang lain ke? Awak patut layan suami awak lebih baik. Saya tidak memberi sebarang penjelasan, karena saya sendiri tidak tahu jawabannya. Sejurus selepas kami bercerai, bekas ibu mentua saya mula bercerita kepada semua orang di kawasan perumahan bahwa saya menantu yang tidak berguna, terlalu sibuk dengan kerja hingga mengabaikan rumah tangga, menyebabkan anaknya letih dan pergi meninggalkannya. Saya hanya diam ketika itu. Saya hanya memeluk Aira dan berjanji pada diri sendiri. Aku akan hidup dengan lebih tabah, lebih kuat, untuk menjadi tiang sokongan yang kukuh buat anakku, dan saya berjaya. Kerjaya sebagai guru tadika menjadi stabil, dan Aira membesar menjadi anak yang baik dan comel. Saya juga mula mengenali seseorang yang baru. Dr. Khairil Iman, seorang dokter yang baik hati, penyayang, dan sangat menyayangi anak saya. Segalanya seakan-akan kembali teratur. Hidup saya akhirnya terasa tenang, tetapi beg usang ini, kemunculannya yang tiba-tiba, umpama batu yang dilempar ke dalam tasik yang tenang. Apabila saya menariknya keluar, habuk halus berterbangan, dan zipnya sedikit berkarat. Saya terduduk di lantai, merenung beg itu dengan kosong. Aku mesti buangkannya. Segala sisa-sisa terakhir perkawinan yang sudah berakhir ini mesti dibuang. Biarkan masa lalu terus tertidur. Namun, satu rasa ingin tahu yang tidak dapat dijelaskan menahan tangan saya. Mengapa dia tinggalkan beg ini? Kalau betul hanya ada baju lama, kenapa dia tidak bawa saja? Mungkinkah ada sesuatu di dalamnya yang tidak patut saya tahu? Saya teragak-agak. Akal saya menyuruh saya berhenti,
membuang beg itu ke dalam tong sampah dan melupakannya. Tetapi di satu sudut hati, saya masih mahu mencari jawaban kepada perpisahannya yang begitu mendadak. Akhirnya, rasa ingin tahu menang. Saya menarik nafas dalam-dalam dan menggunakan pin rambut untuk membuka kunci mangga yang usang. Dengan bunyi klik, penutup beg itu terbuka. Bau ubat gegat yang biasa menusuk hidung saya. Bau masa lalu. Bau dari zaman ketika saya masih istri kepada Amirul Mukmin. Saya sudah bersedia untuk berhadapan dengan helaian-helaian pakaian lama. Baju kemeja yang tidak lagi dipakainya, seluar jin yang warnanya sudah pudar. Saya pikir, saya akan memasukkan semuanya ke dalam beg sampah dengan tenang dan menamatkan segalanya. Tetapi tidak, apa yang muncul di depan mata saya bukanlah pakaian. Bahagian dalam beg itu tersusun rapi, seolah-olah pemiliknya tidak mahu apa-apa pun terganggu. Di lapisan paling atas, terhampar sehelai kain baldu lembut berwarna biru gelap. Jantung saya mula berdegup kencang. Firasat saya mengatakan ada sesuatu yang sangat penting dan istimewa di dalamnya. Dengan tangan yang terketar-ketar, saya mengangkat kain baldu itu dengan berhati-hati, dan saya kaku di situ. Semua pikiran dalam kepala saya terhenti, hanya kejutan yang melampau menyelubungi seluruh tubuh. Di tengah-tengah beg itu, terdapat sebuah buku akaun bank berwarna merah milik sebuah bank utama tempatan. Saya mengambilnya. Pemilik akaun, Sofia Hani. Penerima faedah, Putri Aira. Jantung saya luruh. Kenapa? Kenapa ada nama saya dan anak saya? Dengan tangan yang menggeletar, saya membuka muka surat pertama buku akaun itu. Dan angka yang tertera membuat saya sesak nafas. 1.500.000 ringgit. Rm 1.500.000. Tertulis dengan jelas dalam angka dan perkataan. Jumlah uang yang sangat besar, yang mungkin tidak akan dapat saya sentuh sepanjang hidup saya. Dari mana datangnya uang ini? Kenapa dia meninggalkan uang sebanyak ini untuk saya dan anak? Beribu-ribu soalan bermain di pikiran. Adakah ini pampasan? Atau simpati? Perasaan pertama saya bukanlah gembira, tetapi terhina. Adakah dia pikir dengan uang ini, semua luka perpisahan yang dingin itu boleh dipadamkan? Tetapi kemudian, mata saya tertumpu pada barangan lain di bawahnya. Di sebelah buku akaun itu, terdapat sebuah buku diari bersampul kulit berwarna coklat gelap yang kelihatan usang. Saya mengenalinya. Ia adalah hadiah yang saya berikan sempena ulang tahun kelima kami bercinta, sebelum kami berkahwin. Dia pernah berkata akan mencatatkan saat-saat terindah kami di dalamnya. Tetapi sepanjang perkawinan kami, saya tidak pernah melihatnya menulis walau sepatah pun di situ. Saya sangka dia sudah lama membuangnya. Kenapa ia ada di sini? Di bawah diari itu, terdapat satu file nipis berwarna biru muda yang diikat kemas. Tiada apa-apa yang tertulis di luar, tetapi ia kelihatan seperti file rekod perubatan. Jantung saya sekali lagi berdegup kencang. Rekod perubatan siapa? Dan akhir sekali, di dasar beg, terdapat sekoleksi lakaran bersaiz A3 yang diikat dengan reben biru. Saya membukanya dengan cermat. Semuanya adalah lukisan arang. Dan subjek dalam setiap lukisan itu hanyalah seorang, yaitu saya. Saya yang sedang ketawa, saya yang sedang membaca buku, saya yang sedang memasak, saya yang sedang tidur. Garisan-garisan lukisan itu kelihatan bergetar, seolah-olah dilukis dengan tergesa-gesa, dan banyak yang tidak siap. Tetapi renungan mata wanita dalam lukisan itu digambarkan dengan sangat hidup dan penuh kasih sayang. Ia adalah renungan yang sudah bertahun-tahun tidak saya lihat lagi daripada Amirul Mukmin. Saya terduduk di lantai. Pikiran saya kosong. Buku akaun berisi Rm 1,5 juta, diari usang, file rekod perubatan, dan potret-potret saya. Semua ini langsung tidak sepadan. Tetapi hakikat bahwa semua ini berada di dalam satu beg membayangkan satu rahasia besar yang tidak dapat dijelaskan. Bagaimana mungkin Amirul Mukmin yang dingin dan pergi meninggalkan saya dengan alasan kita tidak serasi, secara diam-diam melukis saya dan meninggalkan seluruh hartanya untuk saya dan anak? Kenapa lelaki sihat yang tidak pernah mengadu sakit itu mempunyai rekod perubatan yang disimpan dengan begitu rapi? Dan apa yang tertulis dalam diari itu? Adakah ia kata-kata cinta manis dari masa lalu? Atau ayat-ayat kebencian masa kini? Saya terasa seperti berada di hadapan pintu sebuah rahasia besar. Pintu yang menuju ke sebuah kebenaran yang tidak pernah saya ketahui. Kemarahan awal saya perlahan-lahan hilang, digantikan dengan kekeliruan dan rasa ingin tahu yang tidak tertahan. Jawaban kepada semua soalan.
Jawaban kepada perpisahan yang menyiksa saya selama 3 tahun ini, mungkin ada di dalam diari kulit coklat gelap itu. Saya menarik nafas dalam-dalam dan dengan tangan yang terketar-ketar, saya membuka halaman pertama diari itu. Dan ayat pertama yang muncul di depan mata sekali lagi menggoncang dunia saya. Halaman pertama diari itu bukanlah tulisan dari zaman percintaan kami yang manis. Tulisan itu ditulis pada suatu hari musim sejuk, 4 tahun yang lalu. Hanya beberapa bulan sebelum Amirul mula berubah. Tepat sebelum sikap dinginnya bermula. Tulisan tangannya yang sentiasa kemas dan yakin kelihatan bergetar dan tidak menentu. Hari ini, aku dapat keputusannya. Hanya sekeping kertas di tangan, tetapi seluruh dunia terasa runtuh. Dokter mengesahkannya. Penyakit ayah diwarisi olehku, penyakit Huntington. Nama yang pertama kali aku dengar, tetapi ia adalah hukuman mati yang tertangguh untukku. Kerusakan saraf, kehilangan keupayaan motor, hilang ingatan, dan akhirnya, aku akan kehilangan diriku sendiri. Aku tidak menangis, tetapi hati ini terasa lebih sakit daripada ditusuk 1000 bilah pedang. Kenapa aku? Kenapa sekarang? Aku ada segalanya. Hani yang kucintai, keluarga kami yang bahagia, masa depan yang baru hendak bermula. Kini, segalanya menjadi satu jalan curam menuju kegelapan. Saya membaca sehingga di situ dan merasakan seluruh badan saya menjadi sejuk. Penyakit Huntington. Saya segera mencarinya di telepon bimbit. Maklumat yang terpapar membuatkan saya putus asa. Penyakit genetik yang jarang berlaku di mana sel-sel saraf di dalam otak merosot secara progresif. Simptom biasanya bermula pada usia pertengahan dan melibatkan masalah pergerakan, kognitif, dan psikiatri. Tiada penawar, dan akhirnya membawa maut. Saya teringat arwah Bapak Amirul yang meninggal dunia beberapa tahun lalu. Ibu mentua saya hanya mengatakan ia adalah penyakit pelupa dan tangan terketar-ketar akibat usia tua. Saya tidak pernah menyangka ia adalah penyakit genetik yang begitu menakutkan. Dengan tangan yang menggeletar, saya menyela ke halaman seterusnya. Aku berbohong pada Hani. Aku katakan aku ada kerja di luar kawasan, tetapi sebenarnya aku berada di hospital selama seminggu untuk pelbagai ujian. Setiap hari aku menelponnya, berpura-pura ceria, berpura-pura gembira. Setiap kali mendengar suaranya yang jernih, jantungku terasa bagai dihiris. Bagaimana aku harus memberitahunya? Bagaimana aku boleh bebankan dia dengan masa depan yang tiada harapan bersamaku? Hani layak untuk bahagia. Dia berhak mendapat kebahagiaan yang sempurna. Bukan kehidupan menjaga pesakit yang perlahan-lahan musnah. Aku tidak boleh jadi begitu pentingkan diri. Air mata mula menitis, mengaburkan tulisan diari itu. Jadi begitu rupanya, perjalanan kerja luar kawasan yang tiba-tiba, pulang lewat dengan alasan mesyuarat, semuanya adalah pembohongan. Dia menanggung hukuman takdir yang kejam itu seorang diri. Saya terus menyelak halaman demi halaman. Hari ini, aku mulakan rancanganku. Ianya kejam, tetapi mungkin ini satu-satunya cara. Aku mesti buat Hani bencikan aku. Aku mesti buat dia tinggalkan aku dengan rela. Aku sengaja berpura-pura lupa ulang tahun perkawinan kami. Aku lihat matanya yang penuh dengan kekecewaan dan kehampaan. Jantungku terasa sakit bagai dicabut. Tetapi aku mesti lakukannya. Aku mesti jadi manusia yang tidak berperasaan, suami yang paling teruk. Hanya dengan cara itu, dia tidak akan terlalu sakit apabila aku pergi. Hanya dengan cara itu, dia boleh memulakan hidup baru. Saya mula menangis tersak-esak. Jadi begitu rupanya. Sikap dingin itu, sikap tidak peduli itu, semuanya adalah lakonan yang kekok daripadanya, dalam usaha terdesaknya untuk menolak saya pergi. Awak dah berubah. Awak dah tak sayangkan saya lagi, segala kata-kata saya yang menyalahkannya, betapa dalamnya ia telah melukai hatinya yang sedang berdarah. Saya membuka halaman terakhir, yang ditulis sehari sebelum perceraian kami. Tulisan tangannya jauh lebih teruk getarannya. Terdapat kesan air mata yang comot di beberapa tempat. Tangan mula menggeletar. Kadang-kadang aku lupa apa yang aku nak buat. Simptom pertama datang lebih cepat dari yang dijangka. Masa yang aku ada tidak banyak lagi. Esok, aku akan serahkan surat cerai pada Hani. Aku sudah berlatih ayat. Rasanya kita sudah tidak serasi lagi beratus kali di depan cermin. Tapi aku takut aku tidak tergamak mengucapkannya bila bertentang mata dengannya. Hani, maafkan saya. Aku cintakan kau lebih dari segala-galanya di dunia ini. Tapi karena cinta,
Aku tak boleh biarkan hidup kau musnah di sisi orang sepertiku. Bencilah aku, salahkan aku, dan lupakan aku. Carilah lelaki lain yang boleh berikan kau kebahagiaan yang sebenar. Aku tinggalkan sedikit simpanan, tanda hati yang sangat kecil. Anggaplah ia sebagai tanggung jawab terakhirku sebagai seorang suami dan ayah. Gunakan uang itu untuk besarkan Aira kita, dan untuk kau mulakan hidup baru. Diari itu berakhir di situ. Saya memeluk diari itu dan menangis tanpa suara. Kesakitan, penyesalan, belas kasihan, semua perasaan bercampur baur, menghiris jantung saya. Selama 3 tahun, saya hidup dalam kebencian. Saya pikir saya adalah mangsa perkawinan tanpa cinta. Tetapi kebenarannya, orang yang paling menderita, yang paling banyak berkorban, adalah dia. Dia memilih untuk menanggung segalanya seorang diri, dan rela menjadi orang jahat di mata saya. Semata-mata untuk memberi saya kebebasan, masa depan yang lebih baik. Suami yang saya sangka tidak berperasaan, Amirul Mukmin, sebenarnya mencintai saya dengan cinta yang paling mulia dan paling menyakitkan di dunia. Dengan tangan yang terketar-ketar, saya mengangkat file rekod perubatan itu. Setiap helaian keputusan ujian dan pandangan dokter mengesahkan kebenaran yang tidak dapat dinafikan. Amirul saya. Dia sedang mati perlahan-lahan dalam kesunyian. Dan selama 3 tahun, saya langsung tidak mengetahuinya. Saya menjalani hidup baru, ketawa, dan memulakan hubungan baru. Ketika dia seorang diri melawan penyakitnya, saya terasa seperti seorang yang sangat mementingkan diri dan dahsyat. Saya mesti mencarinya. Saya mesti berada di sisinya. Walaupun ia akan menjadi hari-hari terakhirnya, setelah menutup diari yang basah dengan air mata, saya membuka file rekod perubatan berwarna biru muda yang tadinya tersimpan di dasar bag. Ia bukan lagi sekadar himpunan kertas yang kering. Kini, setiap huruf, setiap istilah perubatan yang kaku di dalamnya, menjadi beban yang menekan hati saya yang sudah hancur luluh. File itu tidak tebal, hanya sekitar 20 muka surat, tetapi di dalamnya terkandung keputusan kejam takdir terhadap Amirul. Halaman pertama adalah keputusan ujian genetik dari sebuah hospital besar di Kuala Lumpur. Perkataan positif untuk gen penyakit Huntington dicetak dengan warna merah terang, seperti kesan darah yang tidak dapat dipadamkan. Di bawahnya, terdapat penjelasan terperinci mengenai penyakit itu. Terlalu banyak istilah teknikal, saya terpaksa membacanya berulang kali untuk faham. Penyakit Huntington adalah penyakit keturunan di mana sel-sel saraf di dalam otak merosot secara progresif. Simptom biasanya muncul antara usia 30-an hingga 50-an, dan termasuk pergerakan tidak terkawal seperti korea, penurunan fungsi kognitif, kehilangan ingatan, gangguan pertimbangan, serta masalah psikiatri seperti kemurungan dan keresahan. Tiada penawar, dan jangka hayat Purata selepas simptom muncul adalah sekitar 15 hingga 20 tahun. 15 hingga 20 tahun. Saya mengulangi angka itu di dalam mulut. Terasa seperti ada seseorang yang meramas jantung saya. Keputusan ujian ini adalah dari 4 tahun yang lalu. 4 tahun. Dia memendam hukuman mati ini di dalam hatinya dan bertahan seorang diri selama 4 tahun. Tanpa saya ketahui apa-apa. Saya menyelak halaman-halaman seterusnya. Keputusan imbasan MRI otak dan carta pemantauan fungsi saraf. Saya tidak dapat memahami sepenuhnya image-image yang kompleks itu, tetapi saya boleh membaca ulasan dokter di hujung setiap halaman. Tanda-tanda awal atrofi dikesan pada nukleus kaudat dan korteks frontal. Penurunan ringan fungsi kognitif mula kelihatan. Pemeriksaan berkala setiap 3 bulan dan kaunseling psikologi disyorkan sebagai persediaan untuk perkembangan penyakit. Setiap baris ayat itu umpama jarum yang menusuk nurani saya. Jika difikirkan semula, memang pada waktu itulah perubahan-perubahan aneh mula muncul pada Amirul. Dia menjadi pelupa. Dia lupa mematikan lampu, lupa di mana dia letak kunci kereta, malah lupa hari jadi saya yang tidak pernah dilupakannya sebelum ini. Saya marah, saya berleter, saya pikir dia sudah tidak peduli, tidak lagi berminat pada saya, tetapi saya tidak tahu. Itu bukanlah sikap tidak peduli, tetapi tanda pertama syaitan bernama penyakit itu mula menggerogoti otaknya sedikit demi sedikit. Saya teringat bagaimana dia akan tiba-tiba marah tanpa sebab. Kemudian diam dan duduk seorang diri di beranda, merokok sepanjang malam. Saya pikir dia tertekan kerana kerja, atau ada sesuatu yang disembunyikannya. Saya coba bertanya, tetapi dia hanya menepis dengan berkata, "Sudahlah, jangan tanya lagi, saya penat."
Saya terasa hati, dan pikir dia tidak lagi mau berkongsi apa-apa dengan saya, tetapi saya tidak tahu. Di sebalik kemarahan itu mungkin tersembunyi kemurungan, rasa putus asa dan ketakutan seorang lelaki yang perlahan-lahan kehilangan penguasaan ke atas tubuhnya. Dan kemudian, saya menyelak halaman terakhir file itu. Ia bukanlah tulisan doktor, tetapi surat tulisan tangan Amirul sendiri. Tulisan tangannya yang bergetar dan tidak menentu, langsung tidak sama seperti dahulu yang tegap dan yakin. Ia seperti nota wasiat ringkas yang ditinggalkannya untuk diri sendiri. Perkara yang perlu dilakukan sebelum aku lupa. Pertama, tinggalkan uang yang cukup untuk Hani dan Aira. Pastikan mereka boleh hidup selesa walaupun tanpa aku. Mesti. Kedua, buat Hani bencikan aku. Biar dia percaya aku manusia paling teruk, supaya dia boleh pergi tanpa rasa terikat dan mencari kebahagiaan baru. Jangan sesekali lemah hati. Ketiga, cari tempat yang sangat jauh, di mana tiada siapa kenal aku, dan mati seorang diri. Aku tak nahani lihat keadaanku yang hancur. Keempat, melukis, lukis sebanyak mungkin, lukis semua kenangan terindah tentang Hani dan Aira. Supaya bila tiba hari aku tidak ingat apa-apa lagi, sekurang-kurangnya lukisan-lukisan ini akan kekal. Saya menekuk muka pada file itu dan menangis tanpa suara. Pengorbanannya terlalu besar, dan terlalu kejam. Bukan sahaja untuk dirinya, tetapi untuk saya juga. Dia telah merancang segalanya dengan sempurna untuk hilang dari hidup saya, dan rela menjadi watak jahat demi membebaskan saya. Dia telah merampas hak saya untuk berada di sisinya pada waktu yang paling sukar, hak untuk menjaganya, hak untuk berjuang bersamanya. Dia telah memandang rendah cinta saya. Dia pikir saya akan meninggalkannya jika dia sakit. Dia tidak memberi saya peluang untuk membuktikannya. Kesakitan kehilangan, penyesalan, dan sedikit rasa terkilan, semuanya bercampur baur hingga saya sukar bernafas. Saya melihat semula buku akaun berisi Rm1.5 juta itu. Ia bukan lagi satu penghinaan atau simpati. Ia adalah cinta, tanggung jawab, dan persediaannya yang begitu teliti hingga menyakitkan hati. Selama 3 tahun itu, dia mungkin bekerja tanpa henti, berjimat cermat, hanya untuk meninggalkan kehidupan yang stabil untuk kami berdua. Dan lukisan-lukisan itu, ia adalah satu-satunya caranya untuk coba berpaut pada image saya dan saat-saat bahagia kami, sebelum penyakit terkutuk itu memadamkan ingatannya. Saya memeluk himpunan lukisan itu ke dada. Dari setiap garisan, saya dapat merasakan penderitaannya, kesunyiannya, dan cintanya yang tidak berkesudahan. Amirul Mukmin, suami saya, dia bukanlah seorang yang tidak berperasaan. Dia adalah lelaki paling bodoh dan paling mulia yang pernah saya kenal. Dengan bukti yang tidak dapat disangkal mengenai tragedi Amirul di tangan, pikiran saya mula memutarkan kembali saat-saat terakhir perkawinan kami seperti film lama. Kenangan-kenangan yang berselerak, yang saya anggap sebagai bukti sikap dinginnya, kini muncul dengan jelas dan bercantum menjadi satu gambaran, membawa makna yang sama sekali berbeza, makna yang menyakitkan. Saya teringat malam ulang tahun perkawinan kami yang ke-7. Saya menyediakan makan malam romantik di bawah cahaya lilin, memakai gaun kegemarannya, dan menantinya. Tetapi dia pulang sangat lewat, mabuk teruk. Tiada bunga, tiada hadiah di tangannya. Dia memandang saya dan berkata dengan dingin, "Penatlah. Buat apa sediakan semua nih?" Kemudian dia terus masuk ke bilik tidur dan menghempas pintu. Malam itu saya menangis. Saya pikir cinta kami sudah berakhir. Tetapi sekarang baru saya faham. Mungkin dia ingat. Kerana dia ingatlah, dia tidak sanggup untuk pulang awal. Dia tidak yakin dapat berhadapan dengan saya, takut hatinya akan luluh dan merosakkan rancangan kejamnya. Dia memilih untuk mabuk, memilih untuk melontarkan kata-kata yang menyakitkan, semata-mata untuk melukai saya, untuk membuat saya percaya bahwa saya tidak lagi dicintai. Ada juga ketika dia lupa mengambil Aira dari Tadika. Saya terpaksa berhenti kerja dan bergegas ke sana. Saya berasa bersalah pada Cikgu, dan sedih melihat anak saya yang muram. Saya meneleponnya dan menjerit, "Awak ni ayah yang bertanggung jawab ketidak?" Dia diam, kemudian dengan suara perlahan hanya berkata, "Maaf." Saya pikir dia seorang ayah yang tidak bertanggung jawab. Tetapi mungkin pada ketika itu, penyakitnya sudah mula menjejaskan ingatannya. Dia bukan sengaja lupa, tetapi dia tidak dapat ingat. Dan kesunyiannya bukanlah tanda tidak peduli,
tetapi rasa putus asa dan malu seorang lelaki yang gagal menjalankan tanggung jawabnya sebagai seorang ayah. Saya teringat malam-malam dia bekerja lebih masa dan tidak pulang ke rumah. Katanya sibuk kerana proyek, kerana mesyuarat dengan klien. Saya curiga, adakah dia ada wanita lain? Saya pernah memeriksa telepon bimbitnya secara senyap-senyap, tetapi tidak menemui apa-apa. Saya menenangkan diri dengan mengatakan saya terlalu sensitif. Tetapi sekarang saya faham. Mungkin pada malam-malam itu, dia bukan di pejabat, tetapi di tempat lain, seorang diri. Mungkin di hospital, atau mungkin di sebuah bilik sewa murah, bergelut dengan kesakitan atau simptom awal yang tidak mahu saya lihat. Dia melarikan diri. Bukan dari saya, tetapi dari penyakitnya yang dahsyat. Untuk melindungi saya, untuk tidak menunjukkan rupanya yang mengerikan itu, setiap satu kenangan itu umpama serpihan cermin yang memantulkan kebodohan dan keegoisan saya, serta pengorbanan Amirul yang begitu sunyi. Saya hanya melihat puncak gunung Ais. Saya hanya melihat perubahan sikapnya yang dingin, tanpa coba menyelam lebih dalam untuk mengetahui bahwa di bawah kedinginan itu tersembunyi lautan penderitaan dan cinta yang luas. Saya teringat hari kami di mahkamah. Saya merenungnya dengan mata yang penuh kebencian. Dia tidak berani membalas pandangan saya, hanya menunduk. Apabila hakim bertanya sama ada dia bersetuju untuk bercerai, dia diam seketika, kemudian mengangguk perlahan. Ketika itu, saya pikir dia sudah tidak punya rasa apa-apa lagi. Tetapi sekarang saya tahu. Anggukan itu mungkin adalah keputusan yang paling sukar dalam hidupnya. Ia adalah tanda persetujuan untuk membebaskan saya, untuk memberi saya masa depan yang baru. Walaupun ia bermakna dia harus berjalan seorang diri menuju ke penghujung jalan, saya memeluk lukisan-lukisannya yang belum siap. Garisan arang yang bergetar itu melukiskan Sofia Hani yang kelihatan sangat bahagia. Dia mungkin melukis saya pada saat-saat biasa, ketika saya tidak perasan. Dengan sebatang pensel, dia coba berpaut pada kenangan, coba melawan kelupaan yang perlahan-lahan merampas dirinya. Tiba-tiba saya sadar. Selama 3 tahun, saya bukan sahaja hidup dalam kebencian, tetapi juga salah faham. Saya membina tembok, mengasingkan diri saya dari masa lalu, dari dirinya yang sebenar. Saya coba melangkah ke hadapan, membuka hati kepada lelaki lain. Pikiran itu membuatkan saya rasa bersalah. Dr. Khairil Iman, dia seorang yang baik. Dia berada di sisi saya dan menenangkan saya ketika saya paling lemah. Tetapi perasaan saya terhadapnya mungkin bukanlah cinta, tetapi rasa terima kasih dan keperluan untuk mencari tempat bergantung. Hati saya tidak pernah benar-benar meninggalkan Amirul Mukmin. Ia hanya diselubungi kabut salah faham dan kelukaan. "Mama, menangis ke?" Suara Aira kedengaran dari pintu bilik. Nampaknya dia sudah pulang dari rumah neneknya. Anak itu berlari dan mengesat air mata saya dengan tangannya yang kecil. "Anak Mama." Saya memeluknya dan menghidu dalam-dalam bau manis rambutnya. "Aira," kata saya dengan suara yang terketar-ketar. "Nak pergi cari ayah tak?" Aira mendongak memandang saya, matanya yang besar dan jernih. "Ayah? Ayah kat mana, Mama?" "Ayah? Ayah ada kat tempat yang jauh?" Dia tengah sakit sikit. Saya coba memilih perkataan yang paling mudah. "Kita pergi jaga ayah, nak." Aira tidak faham sepenuhnya, tetapi dia mengangguk. "Ya, kalau sakit, kena jaga." Kata-kata polos anak itu seolah-olah memberi saya kekuatan. Saya tidak boleh terus menangis dan menyesal di sini. Saya mesti bertindak. Saya mesti mencarinya. Dimanapun dia berada, dalam apa jua keadaannya, saya mesti menemuinya. Saya tidak akan biarkan dia keseorangan lagi. Kali ini, saya akan berada di sisinya, berjalan bersamanya hingga ke penghujung jalan. Walau sesingkat manapun jalan itu, keputusan telah dibuat, tetapi masalah terbesar ialah, di mana Amirul Mukmin berada. Selama 3 tahun, seperti yang dirancangnya, dia telah memutuskan semua hubungan dan menghilangkan diri. Saya tidak punya sebarang petunjuk. Saya coba mengimbas kembali, memikirkan tempat, nama, atau hobi yang mungkin menjadi tempat persembunyiannya. Cameron Highlands. Dia pernah berkata dia suka tempat itu, dengan udaranya yang sejuk dan hutan pine yang sunyi. Atau mungkin di suatu tempat di tepi pantai yang tenang. Dia juga sangat suka melukis pemandangan laut. Semuanya kabur. Tetapi tiba-tiba, saya teringat seseorang. Satu-satunya orang yang mungkin tahu di mana Amirul berada, bekas ibu mentua saya.
Saya percaya, walaupun dia ingin memutuskan hubungan dengan seluruh dunia, dia tidak mungkin sanggup memutuskan ikatan dengan ibunya. Dan mungkin juga, ibunya adalah sebahagian daripada rancangan ini. Keesokan paginya, saya menghantar Aira ke rumah ibu bapak saya. Saya berbohong dengan mengatakan ada urusan penting. Kemudian saya memandu ke rumah yang pernah menjadi rumah saya suatu ketika dahulu. Rumah itu kelihatan lebih sunyi dan usang berbanding dahulu. Taman kecil yang pernah saya jaga kini dipenuhi rumput liar. Saya menekan loceng, selepas beberapa ketika, ibu mentua saya membuka pintu. Melihat saya, dia kaku. Matanya yang bulat menunjukkan rasa terkejut, bercampur sedikit kekeliruan. "Hani, kenapa kamu datang sini?" Ibu mentua saya tergagap-gagap. Suaranya tidak lagi lantang dan tajam seperti dahulu. Selepas 3 tahun, ibu mentua saya kelihatan jauh lebih tua. Rambutnya memutih, dan kedutan di dahinya lebih dalam. "Makcik, ada perkara saya nak bincang," saya berkata dengan suara yang tenang tetapi tegas. Sebelum dia sempat mempelawa, saya melangkah masuk ke dalam rumah. Bahagian dalamnya masih sama, tetapi kehangatan keluarga telah hilang, dan lapisan habuk nipis kelihatan di atas segalanya. "Duduklah," kata ibu mentua saya dengan kekok sambil menutup pintu. Tangannya yang menghulurkan segelas air dari dapur kelihatan sedikit menggeletar. "Ada apa?" "Saya tidak minum air itu." Saya meletakkan beg kecil yang saya bawa di atas meja. Saya tidak terus membukanya. Saya hanya merenung tepat ke mata ibu mentua saya. Dalam-dalam, agar dia tidak dapat lari. "Makcik tahu Amirul sakit, kan?" Soalan saya umpama anak panah yang menusuk titik terlemahnya. Wajah ibu mentua saya menjadi pucat. Gelas di tangannya bergoncang hingga airnya tumpah. "Apa kamu cakap nih? Amirul sihat. Mana ada dia sakit?" Ibu mentua saya coba menafikannya, tetapi getaran pada anak matanya menceritakan segalanya. Saya tidak berkata apa-apa lagi. Saya membuka beg itu dengan senyap, dan meletakkan diari, rekod perubatan, dan lukisan-lukisan itu di hadapannya. "Kalau begitu, apa semua nih, Makcik?" Ibu mentua saya melihat barang-barang itu dan menjadi kaku seperti batu. Dia melihat diari, melihat rekod perubatan, bibirnya terkatup rapat, tidak mampu berkata apa-apa. Dia seolah-olah sadar bahwa semua penipuan dan hela sudah tidak berguna lagi. Akhirnya, ibu mentua saya terduduk di kerusi dan menekuk mukanya dengan kedua-dua belah tangan. Bahunya yang kurus terhinjut-hinjut. Ibu mentua saya mula menangis. Tangisan seorang ibu yang terpaksa menanggung rahasia yang begitu besar dan menyakitkan seorang diri. "Ya, betul," kata ibu mentua saya di celah-celah esakannya. "Makcik tahu, semua sekali." Ibu mentua saya mengangkat mukanya yang basah dengan air mata dan memandang saya. Hari dia dapat keputusan ujian tuh, dia datang jumpa Makcik dan ceritakan semuanya. Lepas tuh dia melutut, merayu. "Tolong rahasiakan, dia tak nak susahkan kamu." Dia kata, "Lebih baik dia mati daripada biarkan kamu jaga dia yang sakit." Saya diam mendengar. Hati saya pedih. "Jadi Makcik tolong dia." Ibu mentua saya mengangguk dengan suara yang penuh penyesalan. "Makcik tolong." Makcik berlakon jadi ibu mentua yang jahat. Sengaja cari salah, cari pasal, salahkan kamu. Makcik cakap macam-macam benda kejam yang Makcik takkan maafkan diri sendiri seumur hidup. Semua tuh sebab nak buat kamu bencikan dia. Nak bagi kamu tawar hati dengan rumah nih, supaya kamu boleh pergi tanpa rasa terikat. Ibu mentua saya memandang saya dengan pandangan merayu. "Hani, kamu faham tak? Makcik buat semua nih sebab Makcik pun sayangkan kamu. Makcik tak nak kamu bazirkan masa muda kamu di sisi orang sakit. Kamu masih muda, kamu layak dapat kebahagiaan yang sempurna." "Bahagia?" Saya tergelak sinis. Gelak pahit yang bercampur air mata. Makcik ingat, memulakan hidup baru yang dibina atas penipuan, dalam salah faham dan kebencian, itu kebahagiaan. Makcik ingat, meninggalkan orang yang paling saya sayang pada saat dia paling perlukan saya, itu kebahagiaan. Saya bangun dan berjalan di dalam bilik itu. "Makcik dan Amirul, kamu berdua terlalu mementingkan diri. Kamu pikir kamu ada hak untuk tentukan hidup saya. Kamu rampas hak saya untuk memilih, hak untuk berada di sisinya, hak untuk berjuang bersama-sama. Kamu tak tahu perkara yang paling menakutkan bagi seorang istri bukanlah suaminya jatuh sakit, tetapi ditolak oleh suaminya tanpa tahu sebabnya." Setiap patah kata saya mungkin seperti tukul yang menghentam nuraninya. Ibu mentua saya menunduk,
tidak berani memandang saya. Makcik salah. Memang salah Makcik. Sekarang baru nak cakap salah, apa gunanya? Saya menjerit. Perasaan yang terpendam selama ini meletup. Macam mana keadaan dia sekarang? Dia kat mana? Makcik tahu tak? Dia tengah mati seorang diri kat mana-mana tuh. Kamu berdua tak rasa ke kamu sangat kejam? Suasana di dalam bilik menjadi sesak. Hanya bunyi tangisan ibu mentua saya dan nafas saya yang tercungap-cungap kedengaran. Selepas beberapa ketika, apabila saya sedikit tenang, saya duduk semula. Suara saya menjadi serak. Makcik, saya datang bukan nak salahkan Makcik. Saya datang sebab nak tahu satu perkara saja. Amirul kat mana? Ibu mentua saya mengesat air matanya, kemudian menggeleng. Makcik pun tak tahu. Dia tak beritahu Makcik. Kadang-kadang dia hantar postcard tanpa alamat pengirim, cuma cakap dia sihat, suruh Makcik jaga diri. Dan dia pesan banyak kali, jangan sesekali beritahu kamu perkara ni. Ibu mentua saya mengeluarkan sekumpulan postcard yang sudah kekuningan dari laci. Ini saja yang ada. Saya mengambil postcard itu dengan tangan yang terketar-ketar. Di hadapannya, terdapat gambar-gambar tempat menarik yang berbeza. Pemandangan berkabus Cameron Highlands, Pulau Pinang yang cerah, Melaka yang bersejarah. Di belakangnya, beberapa baris ayat pendek ditulis dengan tulisan yang semakin bergetar. Mak, Amir sihat, jaga diri. Mak, hari ini cuaca baik. Amir lukis satu gambar. Mak, rindu dia juga. Saya menyelak postcard terakhir yang tiba beberapa minggu lalu. Mak, tangan dah terketar-ketar sangat, dah tak boleh tulis. Sayang Mak, jantung saya terasa hancur. Saya tahu penyakitnya semakin teruk, masa semakin suntuk. Saya mesti mencarinya dengan segera. Dengan himpunan postcard di tangan, saya terasa terdesak, seperti orang yang mencari oasis di tengah padang pasir. Tetapi semuanya hanyalah nama tempat yang umum, tiada alamat yang khusus. Di negara yang luas ini, bagaimana saya boleh mencarinya? Rasa putus asa dan tidak berdaya mula menyelubungi saya. Ibu mentua saya melihat riak wajah saya dan turut merasa sakit. Hani, kata ibu mentua saya dengan suara yang penuh penyesalan. Ini salah Makcik, semua salah Makcik. Kalau hari itu Makcik tak pentingkan diri, tak fikirkan anak Makcik saja, kalau Makcik berterus terang dengan kamu, mungkin semuanya akan berbeza. Ibu mentua saya mula bercerita sambil menangis tentang penderitaan yang dilaluinya dan Amirul selepas saya pergi. Kamu tahu tak? Amirul tak boleh tidur malam. Dia duduk kat beranda, pandang arah pangsapuri kamu, hisap rokok sebatang demi sebatang. Dia tak bagi Makcik kemas bilik yang kamu guna dulu. Dia suruh biar macam tu, katanya, baru dia rasa macam kamu masih ada kat sini. Ibu mentua saya berkata Amirul tidak terus menghilangkan diri. Selepas bercerai, dia tinggal di Kuala Lumpur selama setahun, hidup seperti bayang-bayang. Tidak berjumpa kawan, tidak bergaul dengan sesiapa. Setiap hujung minggu, dia akan memandu ke kawasan berdekatan tadika tempat saya bekerja, atau taman yang selalu saya bawa Aira. Dia hanya perhatikan kamu berdua dari jauh. Ibu mentua saya teresak-esak. Dia tak berani nak dekat. Takut kamu bencikan dia. Takut kamu tak nak tengok muka dia. Dia akan tunggu kat situ sampai kamu berdua hilang dari pandangan. Baru dia pulang dengan lemah. Pernah sekali Makcik ikut dia senyap-senyap. Makcik nampak dia menangis bawah pokok, tengok kamu dengan Aira main buayan. Anak lelaki Makcik yang dah umur 30-an tu, menangis teresak-esak macam budak kecil kat tengah-tengah taman. Setiap patah kata ibu mentua saya menusuk jantung saya. Saya coba membayangkan keadaan itu, memerhatikan saya dan anak dari jauh, tidak dapat mendekat walaupun hatinya hancur luluh. Betapa banyak konflik dan perjuangan yang terpaksa ditanggungnya seorang diri. Kemudian, satu hari, ibu mentua saya menyambung. Dia pulang dan cakap dia dah tak boleh tinggal kat bandar ni lagi. Katanya, kemana saja dia pergi, dia nampak bayangan kamu. Dia kena pergi ke tempat yang sangat jauh, baru kamu boleh lupakan dia sepenuhnya dan mulakan hidup baru. Makcik menangis merayu, tapi dia tak dengar. Dia cuma cakap, itu yang terbaik untuk kamu. Macam mana dengan dokter? Khairil? Soalan itu terpacul dari mulut saya tanpa sadar. Ibu mentua saya memandang saya dengan terkejut. Macam mana kamu? Saya agak saja. Saya berbohong. Saya tidak mahu ibu mentua saya tahu saya telah memulakan hubungan baru. Ia hanya akan menambahkan rasa bersalahnya.
Amirul tahu pasal kamu dengan Dokter Tu? Ibu mentua saya mengeluh. Dia kata dia nampak kamu berdua bersama. Malam tu dia mabuk teruk. Lepas tu dia cakap kat Makcik. Nampaknya Hani dah jumpa kebahagiaan dia. Saya pun boleh pergi dengan tenang. Saya kaku di situ. Jadi begitu rupanya. Salah satu sebab dia pergi adalah karena dia fikir saya sudah menemui tempat perlindungan baru. Dia memilih untuk berundur secara senyap-senyap agar tidak mengganggu kebahagiaan saya. Amirul, awak terlalu bodoh. Bodoh sampai tahap kejam. Hani, ibu mentua saya memegang tangan saya. Tangannya sejuk seperti ais. Maafkan Makcik. Makcik terlalu mementingkan diri, terlalu kejam dengan kamu. Makcik fikir, dengan cara tu Makcik dapat lindungi anak Makcik dan bagi jalan keluar untuk kamu. Tapi Makcik silap. Makcik dah rampas hak kamu untuk mencintai, dan Makcik dah rampas masa-masa terakhir yang Amirul boleh habiskan di sisi orang yang paling dia sayang. Makcik ibu yang berdosa. 2 orang wanita yang pernah menjadi ibu dan menantu. Kini tiada lagi tembok di antara kami. Kami berkongsi kesedihan yang sama, penyesalan yang sama, kami menangis bersama, untuk seorang lelaki yang sedang berjuang seorang diri dengan penyakit dan kesunyian di suatu tempat, dan untuk cinta indah yang terpisah karena salah faham dan pengorbanan yang buta. Selepas beberapa ketika, apabila kami berdua sedikit tenang, saya melihat himpunan postcard di atas meja. Makcik, saya kena cari dia. Saya berkata dengan tegas. Saya tak boleh biarkan dia seorang diri. Ibu mentua saya mengesat air mata dan mengangguk. Tapi, nak cari kat mana? Saya mengambil postcard dengan gambar Cameron Highlands. Saya rasa saya tahu nak mula dari mana. Saya teringat ayat yang ditulisnya di dalam diari. Kalau aku boleh ada sebuah kabin kayu kecil di tepi Tasik, dan melukis Hani setiap hari hingga ke akhir hayat, itulah syurga. Tasik, terdapat banyak Tasik di Pahang, dan kawasan sekitarnya. Tetapi saya percaya saya boleh menemuinya. Saya tidak akan berputus asa, karena saya tahu, di suatu tempat, dia masih menanti saya. Dan kali ini, saya tidak akan biarkan dia menunggu walau sesaat pun. Penyesalan ibu mentua saya tidak dapat mengubah masa lalu, tetapi ia memberi saya satu petunjuk harapan, dan menghapuskan sisa-sisa terakhir kebencian di hati saya. Kini kami bukan lagi ibu dan menantu. Kami adalah 2 orang wanita dengan matlamat yang sama, untuk membawa pulang lelaki yang kami sayangi. Penyesalan ibu mentua saya menyalakan semula api yang hampir padam di dalam diri saya. Saya mesti mencari Amirul. Saya tidak boleh biarkan dia rebah seorang diri dalam kesunyian dan cengkaman penyakit. Postcard-postcard tanpa alamat, ayat-ayat pendek, semuanya adalah serpihan-serpihan teka-teki besar. Tetapi satu serpihan, lokasi bernama Cameron Highlands, terus bermain di pikiran saya. Hutan Pine berkabus, Tasik yang tenang, dan yang paling penting, ayat dalam diarinya. Kalau aku boleh ada sebuah kabin kayu kecil di tepi Tasik, saya yakin ia bukan sekadar angan-angan, tetapi tempat perlindungan terakhir yang dipilihnya untuk jiwanya. Perjalanan saya akan bermula di situ. Tetapi saya tidak boleh pergi begitu sahaja. Saya ada Aira, dan kerja di Tadika. Saya perlukan rancangan. Saya memohon cuti selama seminggu dengan alasan ada urusan keluarga yang penting. Aira saya tinggalkan di rumah ibu bapak saya, berbohong bahwa saya perlu menghadiri kursus. Hati saya pilu melihat anak kecil saya melambai-lambai. Maafkan mama, sayang. Sekejap saja, nanti kita bersama semula, saya berjanji dalam hati. Sebelum bertolak, saya singgah sekali lagi di rumah bekas ibu mentua saya. Dia menghulurkan sedikit uang simpanannya ke tangan saya. Hani, ambillah ini. Tak banyak yang Makcik boleh bantu lagi. Selain daripada mendoakan kamu berdua, saya tahu itu adalah keikhlasannya, jadi saya tidak menolak. Saya hanya memegang tangannya. Makcik, jaga diri. Saya akan bawa dia pulang. Bas malam meninggalkan hiruk-pikuk Kuala Lumpur menuju ke bandar tanah tinggi yang damai. Sepanjang perjalanan, saya tidak dapat melelapkan mata. Saya membuka semula diari Amirul, membaca setiap baris, seolah-olah coba mencari petunjuk sekecil apapun. Tetapi tiada apa-apa lagi. Hanya penderitaannya dan cinta bisunya yang meresap di setiap halaman. Saya tiba di Cameron Highlands pada awal pagi, ketika bandar itu masih diselubungi kabut nipis. Udara sejuk membuatkan saya sedikit menggigil. Saya menyewa sebuah bilik kecil berhampiran pekan, meletakkan barang, dan terus memulakan pencarian.
Cameron Highlands luas, dan lorong-lorongnya seperti labirin. Mencari seseorang tanpa alamat yang khusus adalah seperti mencari jarum di dalam jerami. Tetapi saya mempunyai kepercayaan yang kuat bahwa dia berada di suatu tempat di sini, berhampiran salah satu tasik yang tenang ini. Saya bermula di sebuah tasik di Tanah Rata, pusat bandar itu. Saya menyewa sebuah motosikal dan menunggang tanpa henti di sepanjang jalan tepi tasik. Setiap kafe, galeri, dan kedai cenderamata saya masuki. Saya menunjukkan gambar Amirul dan bertanya kepada setiap orang yang saya temui. "Tuan, Puan, pernah nampak laki ini? Dia seorang pelukis?" Tetapi yang saya dapat hanyalah gelengan kepala orang yang tidak dikenali. Mereka memandang saya dengan simpati dan kasihan. Seorang yang baik hati memberi nasihat, "Adik, sini ramai pelancong." Pelukis pun tak terkira ramainya. Susah nak cari orang macam tuh. Saya tidak berputus asa. Selepas satu tasik, saya menuju ke tasik yang lain, ke lembah yang lain. Saya masuk ke lorong-lorong kecil, ke kampung-kampung yang tersembunyi di sebalik hutan pine. Dari pemandu teksi hingga ke makcik penjual di gerai, kepada petani yang sedang berkebun, saya bertanya, tetapi hasilnya tetap sama. 2 hari berlalu, saya sudah mencari di hampir semua tempat tumpuan pelancong. Kaki saya terasa kebas, suara saya menjadi serak. Pada waktu malam, berbaring seorang diri di dalam bilik yang sejuk, kesunyian dan putus asa menyelubungi saya. Mungkin aku silap, dia tiada di sini, atau dia sudah. Saya tidak mahu memikirkannya. Saya memeluk gambarnya dan hanya menangis. Pada pagi hari ketiga, saya memutuskan untuk mengubah cara. Daripada mencari secara membabi buta, saya perlu berpikir dari sudut pandangannya. Jika dia, seorang pesakit yang ingin bersembunyi dari dunia, tempat bagaimana yang akan dipilihnya? Pasti bukan tempat yang bising dan sesak. Tempat yang sangat sunyi, damai, dekat dengan alam, dan yang pasti, ada tasik. Saya membuka peta. Pandangan saya terhenti pada satu tempat. Sebuah tasik besar yang terletak agak jauh di pedalaman, dikelilingi hutan pine yang tidak berkesudahan. Di sekelilingnya, terdapat beberapa resort, kuil, dan beberapa kabin kayu kecil untuk disewa. Sebuah kabin kayu kecil di tepi tasik. Ayat dalam diarinya kembali terngiang-ngiang. Di sini tempatnya. Pikiran saya menjadi jelas. Saya terus menaiki motosikal dan menuju ke tasik itu. Jalan ke tasik itu berliku-liku mengikut lereng bukit. Pemandangan di tepi jalan indah seperti lukisan, tetapi saya tidak punya masa untuk menghayatinya. Saya hanya memerhati sekeliling, mencari sesuatu. Kawasan sekitar tasik itu sangat luas. Saya mula bertanya semula, bermula dari kawasan pelancongan dan jeti. Kali ini, nasib mula menyebelahi saya. Apabila saya menunjukkan gambar kepada seorang pemandu bot, dia mengecilkan matanya, merenung lama, kemudian berkata, "Macam kenal Pak Cikni." Rasanya saya pernah bawa dia beberapa kali ke seberang tasik, selalu bawa peralatan melukis. Jantung saya berdegup kencang seolah-olah mahu pecah. Kalau begitu, abang tahu tak dia tinggal di mana? Tak pastilah, tapi dia selalu minta turun dekat Bukit Pine sebelah sana tuh. Atas tuh ada beberapa buah rumah kayu untuk disewa, tapi tak ramai orang tinggal. Pemandu bot itu menunjuk ke arah sebuah bukit terpencil yang rimbun di seberang tasik. Saya mengucapkan terima kasih berulang kali dan terus menyewa sebuah bot dengan harapan yang meluap-luap. Saya meminta pemandu bot membawa saya ke bukit itu. Sebaik sahaja bot mendarat, saya terus berlari menaiki denai yang menuju ke atas bukit. Jalan itu curam dan licin, tetapi saya tidak lagi merasa penat. Saya hanya terus melangkah ke hadapan, menuju ke tempat yang saya percaya dia berada. Dan akhirnya, apabila saya tiba di pertengahan bukit, saya melihatnya. 3 buah kabin kayu kecil, tersembunyi di bawah rimbunan pokok pine tua. Jantung saya terasa seperti mahu melompat keluar dari tulang rusuk. Dia ada di salah satu daripada 3 buah rumah ini. Saya menenangkan debaran di dada dengan menarik nafas dalam-dalam, dan mendekati rumah pertama. Saya berada di persimpangan hidup saya. Di satu sisi, perjalanan untuk menuntut kembali masa lalu. Di sisi lain, pintu yang terbuka menuju masa depan yang baru. Pada saat yang genting ini, bertemu dengan Dr. Hairil Iman di Cameron Highlands membuatkan hati saya berbelah bahagi. Dalam perbualan kami di kafe hari itu, saya coba bertegas, tetapi keprihatinan dan kebimbangan yang tulus di matanya membuatkan saya teragak-agak.
Dia tidak menyalahkan atau memaksa saya. Dia hanya menerima keadaan saya dengan tenang, dan mengambil berat tentang saya. Fakta itu membuatkan saya lebih terseksa. Selepas perbualan itu, saya pikir dia faham dan tidak akan menghubungi saya buat sementara waktu. Tetapi saya silap. Keesokan paginya, ketika saya baru saja selesai bersiap untuk bertolak ke kawasan Tasik, telepon saya berdering. Dr. Khairil. Sofea, dah sarapan? Suaranya masih mesra dan lembut. Dah. Terima kasih. Saya menjawab dengan sedikit kekok. Ada rancangan apa-apa hari ini? Dia bertanya. Ya, ada urusan pribadi sikit. Saya sengaja menjawab dengan kabur. Saya tidak mahu dia tahu saya sedang mencari Amirul. Ini adalah cerita antara saya dan Amirul. Saya tidak mahu melibatkan orang ketiga. Namun, dengan ketajaman seorang dokter dan kepekaan seorang lelaki yang matang, Dr. Khairil seolah-olah sudah dapat mengagak sesuatu. Sofea, suaranya menjadi perlahan. Awak datang sini untuk cari dia, kan? Saya terasa seperti sesak nafas. Macam mana? Bekas ibu mentua awak yang beritahu saya. Dia mengeluh, selepas awak pergi, nampaknya dia sangat risau. Dia telepon saya dan ceritakan semuanya. Manalah tahu kalau saya boleh bantu. Saya kehilangan kata-kata. Saya terharu dengan keprihatinan ibu mentua saya. Tetapi pada masa yang sama, saya rasa serba salah dengan perhatian Dr. Khairil. Jangan salahkan dia, sambung Dr. Khairil. Dia buat macam tuh sebab dia terlalu sayangkan awak, dan saya pun sama. Sofea, saya tahu betapa pentingnya perkara ini untuk awak. Tapi ini tempat asing, dan mencari orang seorang diri tuh susah dan mungkin bahaya. Biar saya tolong awak. Tolong saya? Saya teragak-agak. Tapi, ini urusan pribadi saya. Saya tahu. Potongnya. Saya tak berniat nak masuk campur. Saya cuma nak ada di sisi awak sebagai kawan. Saya biasa dengan selok-belok kawasan ni. Kalau kita pergi bersama, lebih selamat. Dan kalau jadi apa-apapun, sekurang-kurangnya awak tak berseorangan. Tawaran Dr. Khairil membuatkan saya berada dalam dilema yang teruk. Akal saya menyuruh saya menolak. Ini sepatutnya menjadi perjalanan saya seorang. Kehadiran Dr. Khairil akan merumitkan segalanya. Dan ia tidak adil untuknya, dan juga untuk Amirul. Tetapi di satu sudut hati, ada suara lain yang berbisik. Saya benar-benar letih, beberapa hari ini, merayau seorang diri, berhadapan dengan keputusasaan, saya hampir kehabisan tenaga. Pikiran bahwa ada bahu untuk bersandar walaupun sekejap, anehnya terasa sangat manis. Saya perlukan masa untuk pikir. Akhirnya, itu sahaja jawaban samar yang mampu saya berikan. Baiklah. Saya takkan paksa, kata Dr. Khairil. Saya akan ada di lobi hotel. Kalau perlukan apa-apa, telepon saja. Dia menamatkan panggilan, dan saya ditinggalkan seorang diri dalam kekeliruan. Saya duduk di atas katil, memandang keluar tingkap. Cahaya matahari Cameron Highlands bersinar terang, tetapi hati saya kelabu. Apa yang harus saya lakukan? Menerima bantuan Dr. Khairil seolah-olah memberinya harapan, walaupun saya tahu saya tidak akan dapat membalasnya. Tetapi menolak pula bermakna saya menolak keikhlasannya, dan harus meneruskan perjalanan yang sunyi ini seorang diri. Saya berpikir sepanjang pagi. Saya teringat bagaimana Dr. Khairil dengan sabar mendengar tangisan saya, bagaimana dia bermain dengan Aira, bagaimana dia menyediakan makan malam yang hangat untuk kami berdua. Dia seorang lelaki yang baik, lelaki idaman mana-mana wanita, tetapi Amirul, bayangan Amirul yang kurus dan lemah, menderita seorang diri di kabinnya, muncul di pikiran. Saya tidak boleh mengkhianati pengorbanannya, dan cinta kami yang usang. Akhirnya, saya membuat keputusan. Saya menelepon Dr. Khairil. Dr. Khairil, saya sangat hargai niat baik awak, tapi jalan ini saya kena lalui seorang diri. Ini adalah sesuatu yang saya mesti lakukan. Untuk dia, dan untuk diri saya sendiri. Terdengar kesunyian seketika di hujung talian. Kemudian, saya terdengar keluhan berat daripadanya. Baiklah, Sofea, saya hormat keputusan awak, tapi janji dengan saya. Jaga diri baik-baik. Dan kalau ada apa-apa, sekecil manapun, terus telepon saya. Boleh janji? Saya janji. Suara saya serak. Terima kasih untuk segalanya. Walaupun panggilan itu adalah satu penolakan, hati saya terasa lebih ringan.
Fakta bahwa ada seseorang yang sudi menghulurkan bantuan apabila saya perlukan memberi saya kekuatan. Saya tidak lagi merasa keseorangan. Petang itu, saya bertolak semula menuju ke Tasik. Kali ini, dengan semangat yang berbeza. Saya tidak lagi merasa buntu atau risau. Saya mempunyai matlamat yang jelas dan kepercayaan yang kuat. Saya akan menemuinya, dan saya percaya saya mempunyai kekuatan untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang. Apabila saya memberhentikan motosikal di bawah Bukit Pine, saya mendongak melihat kabin-kabin kayu di celah-celah pokok. Saya tidak lagi takut. Hanya rasa tarikan dan ikatan yang tidak dapat dijelaskan. Saya tahu dia berada di atas sana, menanti saya. Dan saya sedang dalam perjalanan menemuinya. Perjalanan saya mencari bekas suami kini bukan lagi sekadar pencarian, tetapi satu pertemuan. Pertemuan dengan masa lalu, pertemuan dengan masa kini, dan pertemuan dengan perasaan-perasaan rumit di dalam hati saya. Selepas hampir setengah jam bergelut dengan denai bukit yang curam, akhirnya 3 buah kabin kayu kecil itu muncul di depan mata. Ia tersandar di lereng bukit, menghadap Tasik, berdiri dengan senyap. Keadaannya yang usang dan sederhana sebati dengan alam semula jadi. Saya berhenti seketika untuk mengambil nafas dan menenangkan hati. Saya mendekati rumah pertama dan mengetuk perlahan pintu kayu yang sudah pudar warnanya. Seketika kemudian, seorang datuk tua dengan rambut putih dan raut wajah yang baik membuka pintu. "Cari siapa?" "Assalamualaikum, Pak Cik. Maaf mengganggu, saya sedang mencari seseorang. Dia seorang pelukis, mungkin dia menyewa di kawasan ini. Ini gambarnya." Saya menghulurkan gambar Amirul dengan tangan yang terketar-ketar. Datuk itu mengecilkan matanya, melihat gambar itu, kemudian menggeleng. Tak pernah nampak pula orang muda macam ni. Kat sini cuma ada Pak Cik dengan orang muda yang tinggal di rumah hujung sana tuh." "Rumah hujung?" Jantung saya terasa seperti mahu melompat ke kerongkong. "Ya, orangnya macam mana?" "Dia jarang keluar. Nampak macam tak sihat. Rasanya sepanjang hari dia melukis saja dalam rumah." Datuk itu menunjuk ke arah sebuah rumah yang tersembunyi di sebalik rimbunan pokok bunga kuning. Saya mengucapkan terima kasih berulang kali kepada datuk itu dan terus berlari ke arah rumah yang ditunjukkannya. Setiap langkah terasa kuat seperti degupan jantung saya. Kabin kayu terakhir itu kelihatan lebih usang daripada 2 yang lain. Bumbungnya ditumbuhi lumut, dan di bawah anjung rumah, terdapat sebuah kekuda lukisan yang kosong dan tompokan cat yang berselerak. Pintunya sedikit terbuka. Saya berhenti di hadapannya, tidak berani mengetuk. Saya takut untuk berhadapan dengan realiti, takut rupanya sekarang sama sekali berbeza daripada dalam ingatan saya. Tetapi kemudian saya teringat penderitaan yang ditanggungnya seorang diri. Saya tidak boleh biarkan dia keseorangan walau seminit pun lagi. Saya menghulurkan tangan dan menolak pintu itu perlahan-lahan. Kriek. Pintu kayu usang itu bergeser di lantai, mengeluarkan bunyi yang kering dan sayu, dan saya melihatnya. Dia sedang berdiri membelakangi pintu, di hadapan sebuah kanvas besar. Dia sangat kurus, bahunya yang dahulu bidang kini kelihatan cengkung dan rapuh, terdapat uban di rambutnya. Dia coba melukis, tetapi tangannya menggeletar dengan teruk hingga tidak dapat memegang berus dengan betul. Berus itu jatuh ke lantai dengan bunyi tuk yang perlahan. Dia mengeluh keletihan, dan perlahan-lahan menoleh. Dan pandangan kami bertemu. Pada saat itu, seluruh dunia seakan-akan terhenti. Matanya yang dahulu bersinar dan mesra kini cengkung dan letih, dipenuhi dengan rasa terkejut yang tidak terhingga. Dia melihat saya, bibirnya yang kering terkatup rapat, tidak mampu berkata apa-apa. "Hani." Akhirnya dia menyebut nama saya. Suaranya serak dan perlahan seperti bisikan angin. Empangan air mata saya pecah, air mata mengalir laju seperti hujan. Tanpa berkata apa-apa, saya terus berlari dan memeluk tubuhnya yang kurus kering. "Saya dah jumpa. Saya dah jumpa awak, Amirul." Dia juga memeluk saya dengan erat. Seolah-olah takut ini semua mimpi. Takut saya akan hilang sebentar lagi. Saya dapat merasakan tubuhnya menggeletar. Air matanya yang panas membasahi bahu saya. Di dalam kabin kecil yang usang di tengah hutan pine yang sunyi, kami berpelukan dan menangis untuk masa yang lama. Penderitaan, kebencian, dan salah faham selama 3 tahun yang panjang, semuanya lebur dalam pelukan pertemuan semula ini. Yang tinggal hanyalah cinta dan belas kasihan yang tidak berkesudahan. "Macam mana?
Awak jumpa tempat nih? Dia melepaskan saya dan mengesat air mata saya dengan tangannya yang terketar-ketar. Saya cari awak. Saya sanggup cari awak ke seluruh dunia. Saya teresak-esak. Saya dah tahu semuanya. Pasal penyakit awak. Pasal diaritu. Pasal kenapa awak tinggalkan saya. Semua sekali. Dia kaku. Matanya dipenuhi rasa terkejut dan malu. Awak dah baca? Dia melangkah setapak ke belakang, seolah-olah mahu lari. Jangan tengok saya. Keadaan saya sekarang menyedihkan. Tak. Saya mendekatinya dan memegang tangannya dengan erat. Awak tak menyedihkan? Awak lelaki paling bodoh dan paling mulia yang saya kenal. Kenapa awak buat macam ni? Kenapa nak tanggung semuanya seorang diri? Awak tahu tak betapa saya bencikan awak, betapa saya menderita selama 3 tahun ni? Dia menunduk, suaranya penuh dengan penyesalan. Maafkan saya, Hani. Saya cuma nak awak bahagia. Kebahagiaan saya adalah bila ada di sisi awak. Saya menjerit. Air mata kembali mengalir. Saya tak peduli awak macam mana. Saya tak peduli masa depan kita macam mana. Saya cuma perlukan awak. Dia mengangkat muka memandang saya. Matanya merah. Tapi, saya tak boleh. Saya akan jadi beban untuk awak dan Aira. Saya menggeleng. Saya membawa tangannya ke pipi saya. Saya dapat merasakan sentuhannya yang masih hangat. Awak bukan beban. Awak suami saya, dan ayah kepada Aira. Kita keluarga, dan keluarga sentiasa bersama. Apa saja kesusahan, kita hadapi bersama. Saya bercerita kepadanya tentang Aira, betapa dia sudah besar, betapa dia bijak dan comel. Saya menunjukkan gambar-gambar terbarunya di telepon. Dia melihat gambar anaknya, bibirnya terketar-ketar. Dan sekali lagi dia menangis. Anak kita. Sebijik macam awak. Dia rindu sangat kat ayah dia, kata saya. Setiap hari dia tanya ayah pergi mana, bila ayah nak balik. Kata-kata saya mungkin seperti pisau yang menusuk jantungnya. Dia menyembamkan mukanya ke bahu saya dan menangis tersak-esak seperti anak kecil. Segala kesakitan dan penyesalan yang terpendam selama bertahun-tahun akhirnya terhambur keluar. Saya memeluknya dan menepuk-nepuk belakangnya. Tak apa, semua dah tak apa. Sekarang saya dah ada. Saya takkan pergi mana-mana lagi. Pertemuan semula kami tiada bunga, tiada lilin. Hanya air mata, kebenaran, dan cinta yang mengatasi perpisahan dan penyakit. Saya telah menemuinya, dan kali ini, saya tidak akan sesekali membiarkan dia pergi meninggalkan saya. Hari-hari selepas itu adalah rentetan waktu yang bahagia tetapi juga menyayat hati. Bahagia karena akhirnya saya dapat menjaga lelaki yang saya cintai dengan tangan saya sendiri. Dan derita karena terpaksa melihat penyakit yang dahsyat itu memusnahkannya setiap hari, setiap jam. Selepas saya berada di sisinya, semangat Amirul kelihatan jauh lebih baik. Dia lebih banyak ketawa, lebih banyak bercakap. Dia bercerita tentang kehidupannya yang sunyi di sini, tentang lukisan-lukisan yang dilukisnya, dan tentang kerinduannya yang mendalam terhadap saya dan Aira. Dia coba berlatih berjalan semula, coba bersenam, seolah-olah mahu mengerah sisa-sisa tenaga terakhirnya. Tetapi penyakit Huntington tidak mengenal belas. Getaran tangannya semakin teruk dari hari ke hari, dan ingatannya juga mula merosot dengan ketara. Kadang-kadang ketika berbual, dia akan tiba-tiba berhenti, dan memandang saya dengan pandangan kosong. Apa saya nak cakap tadi? Dia menggaru kepalanya dan tersenyum kekok. Setiap kali melihatnya begitu, hati saya terasa bagai dihiris. Saya hanya tersenyum dan memegang tangannya. Tak apalah, kita cakap pasal benda lain. Saya menjaganya dengan sepenuh hati. Saya memasak makanan berkhasiat, mencari kaidah rawatan yang dikatakan boleh melambatkan perkembangan penyakit. Saya membacakan buku untuknya, memasang musik kegemarannya. Saya berharap sisa-sisa hidupnya menjadi waktu yang paling tenang dan bermakna. Saya pikir, beginilah kami akan berjalan bersama hingga ke penghujung jalan. Saya bermimpi untuk membawanya pulang ke Kuala Lumpur, mempertemukannya dengan Aira, dan membiarkannya menghabiskan hari-hari terakhirnya di pangkuan keluarga. Tetapi Amirul, dia punya pikiran lain. Cintanya kepada saya terlalu besar, hingga dia tidak sanggup membiarkan dirinya menjadi beban kepada saya. Suatu petang, ketika kami sedang duduk di anjung rumah memandang matahari terbenam di atas Tasik, dia tiba-tiba memegang tangan saya dan berkata dengan suara yang luar biasa serius. "Hani, awak dah hampir sebulan kat sini.
Dah tiba masanya awak balik. Saya kaku di situ. Apa awak cakap nih? Kan saya dah kata saya takkan pergi mana-mana. Tak. Dia menggeleng dengan tegas. Awak tak boleh terus kat sini. Awak ada Aira, ada kerja, ada masa depan yang cerah. Awak tak boleh bazirkan hidup awak di sisi orang yang tak berguna macam saya. Awak bukan tak berguna. Saya membentaknya dengan suara yang penuh kemarahan dan kelukaan. Awak suami saya bukan suami awak lagi, Hani, katanya dengan suara yang pahit. Kita dah bercerai. Saya sendiri yang tanda tangan surat tu. Saya buat semua tu untuk bebaskan awak. Awak tak patut balik sini sebab simpati. Ini bukan simpati. Saya menjerit. Air mata kembali mengalir. Ini cinta. Awak masih tak faham ke? Saya tahu. Dia mengesat air mata saya dengan tangannya yang terketar-ketar. Sebab saya tahulah. Saya tak boleh biarkan awak kat sini. Tengok saya. Saya yang hari ini bukan lagi Amirul Mukmin yang awak cintai. Saya tak boleh makan sendiri, tak boleh berjalan. Tak lama lagi saya takkan kenal awak, takkan ingat apa-apa. Awak nak buat apa tinggal kat sini? Nak tengok orang yang awak sayang perlahan-lahan hilang setiap hari, awak sanggup ke? Setiap patah katanya menusuk jantung saya. Saya tahu semua yang dikatakannya adalah benar. Tetapi saya tidak dapat menerimanya. Saya sanggup. Asalkan saya boleh ada di sisi awak, apa saja saya sanggup buat. Tapi saya tak sanggup, potongnya. Suaranya berubah menjadi rayuan. Saya tak sanggup tengok awak menderita, tengok awak susah sebab saya. Saya tak sanggup jadi belenggu yang ikat hidup awak, jadi beban. Hani, tolonglah faham. Dia melutut dan memeluk saya. Baliklah, jalani hidup awak. Cari lelaki lain yang boleh bagi awak kebahagiaan sebenar. Itu satu-satunya yang saya harapkan. Asalkan saya tahu awak dengan Aira bahagia, saya boleh tersenyum di mana saja saya berada. Saya menyembamkan muka ke bahunya dan menangis tersesak-sesak. Saya tahu ini bukan kata-kata spontan, ini adalah keputusannya yang sudah difikirkan masak-masak. Sekali lagi, dia menolak saya pergi dengan cintanya. Dia mengorbankan kebahagiaannya demi ketenangan saya. Saya memujuk, saya merayu, tetapi dia tidak berubah. Dia mula bersikap dingin dan acuh tak acuh. Dia menolak jagaan saya, coba melakukan segalanya sendiri dengan susah payah. Dia tidak lagi berbual atau tersenyum dengan saya. Dia membina tembok sekali lagi untuk memaksa saya pergi. Saya tahu saya tidak dapat mengubah keputusannya. Keputusannya lahir daripada cinta yang terlalu mulia dan tidak mementingkan diri. Dan walau sesakit manapun, saya terpaksa menghormatinya. Saya pikir, saya terpaksa meninggalkannya sekali lagi, terpaksa mengikut rancangannya yang mulia tetapi kejam itu. Saya mengemas barang, dan menempah tiket bus untuk pulang ke Kuala Lumpur. Pada malam terakhir saya di Cameron Highlands, saya duduk seorang diri di bawah anjung kabin kayu, memandang Tasik yang tenang seperti cermin, memantulkan ribuan bintang. Angin malam yang sejuk membawa bau pokok pain dan rumput, menyapu kulit saya, membuatkan hati saya terasa lebih kosong. Adakah pergi adalah pilihan terbaik untuk kami berdua? Adakah meninggalkan dia di sini seorang diri untuk melawan penyakitnya adalah satu bentuk penghormatan terhadap keputusannya? Atau adakah ini sebenarnya sikap pengecut saya, melarikan diri dari kesakitan melihat orang yang saya cintai rebah? Saya tak sanggup tengok awak menderita. Kata-katanya terngiang-ngiang. Tetapi dia tidak tahu. Penderitaan terbesar saya bukanlah menjaganya, tetapi tidak dapat berada di sisinya. Kesakitan mengetahui dia berada di suatu tempat, keseorangan dan tidak berdaya, tanpa dapat berbuat apa-apa, adalah beribu kali ganda lebih teruk daripada kepenatan fisikal. Cinta bukan selalunya tentang menerima. Ada kalanya ia tentang memberi, berkorban, dan mengharungi badai bersama orang yang kita cintai. Dia telah mengorbankan kebahagiaannya untuk memberi saya masa depan. Kalau begitu, kenapa saya tidak boleh mengorbankan masa depan yang dilukisnya itu, demi mendapatkan sisa-sisa waktu yang berharga bersamanya? Pikiran itu mengalir ke seluruh tubuh saya seperti renjatan elektrik. Saya tersedar. Tidak, aku tak boleh pergi. Aku tak boleh tinggalkan dia seorang diri lagi. Aku dah kehilangan dia sekali karena salah faham. Aku tak boleh kehilangan dia untuk kali kedua karena kelemahan. Keesokan paginya, apabila Amirul terjaga, dia melihat saya duduk di sebelah katilnya dengan senyuman yang tenang. Beg yang saya kemas malam tadi kembali berada di sudut bilik. Awak,
Belum pergi? Dia bertanya dengan terkejut. Suaranya bercampur antara gembira dan risau. Saya takkan pergi kemana-mana, saya berkata dengan tegas. Saya akan tinggal di sini, Hani. Kan saya dah cakap. Dia coba membantah, tetapi saya meletakkan jari di bibirnya. Shh, dengar cakap saya dulu. Saya merenung tepat ke matanya. Pandangan yang bukan lagi rayuan, tetapi penuh dengan keyakinan. Amirul, saya hormat cinta awak. Saya faham pengorbanan awak. Tapi saya takkan terima. Awak tak ada hak untuk rampas hak saya untuk berada di sisi orang yang saya sayang. Awak dah tanggung terlalu banyak benda seorang diri. Mulai sekarang, biar saya tanggung bersama. Dia memandang saya dengan matanya yang kemerahan dan menggeleng. Tapi, saya akan jadi beban. Kalau begitu, biar saya yang pikul beban tuh. Saya memotong. Apa kata? Kita tak kembali sebagai suami istri, kata-kata saya membuatnya kaku. Kita bersama sebagai kawan. Atau teman seumur hidup. Saya akan jadi kawan yang jaga awak, melukis bersama, tengok matahari terbenam bersama. Saya takkan ikat awak dengan surat nikah, takkan tuntut awak jadi suami yang sempurna. Cuma, benarkan saya ada di sisi awak sampai hari terakhir. Boleh awak bagi saya peluang tuh? Amirul memandang saya dengan bingung. Dia mungkin tidak pernah terfikir tentang kemungkinan ini. Bukan istri, tetapi kawan. Hubungan yang diikat bukan dengan ikatan undang-undang, tetapi dengan persefahaman dan kasih sayang yang paling dalam. Dia diam untuk masa yang lama. Saya dapat merasakan konflik yang hebat di matanya. Dia mahu menahan saya, tetapi pada masa yang sama mahu menolak saya pergi. Akhirnya, dia mengeluh panjang. Keluhan yang mengandungi rasa putus asa, tetapi juga penerimaan. Dia mengangguk perlahan, air mata kembali mengalir di pipi saya. Tetapi kali ini, ia adalah air mata kegembiraan. Saya telah menang. Bukan menang ke atasnya, tetapi menang ke atas pengorbanan egois di dalam cintanya. Saya telah meyakinkannya bahwa cinta sejati bukanlah tentang melepaskan, tetapi tentang bersama hingga ke akhirnya. Sejak hari itu, babak baru, terakhir, dan terindah dalam kisah cinta kami bermula. Saya menelepon ibu mentua saya dan memberitahu keputusan saya. Di hujung talian, dia menangis. Hani, kamu terlalu banyak berkorban. Tapi, terima kasih. Saya juga menelepon Dr. Khairil. Saya menceritakan segalanya dengan jujur. Dia diam untuk masa yang lama, kemudian hanya berkata sepatah. Sofia, kalau itu yang membuatkan hati awak tenang, saya akan sentiasa menyokong, jaga diri, dan ingat, saya akan sentiasa ada di sini. Kata-katanya membuatkan hati saya lega. Saya tahu saya telah melukai seorang lelaki yang baik, tetapi saya tidak boleh hidup dalam kepura-puraan. Saya membawa Aira ke Cameron Highlands. Saya mencari seseorang yang boleh dipercayai untuk menjaganya. Saya mahu bapa dan anak dapat bersama pada hari-hari terakhir hidupnya. Pada hari Aira tiba, kabin kayu kecil itu dipenuhi dengan gelak tawa. Gelak tawa jernih anak itu seperti ubat ajaib yang menghapuskan suasana suram di dalam rumah. Amirul memeluk anaknya buat pertama kali selepas bertahun-tahun. Dia menangis dengan air mata seorang ayah yang bahagia. Keputusan saya untuk tinggal bukanlah pengorbanan yang buta. Ia adalah pilihan hati saya. Pilihan untuk meletakkan noktah yang sempurna pada cinta kami yang penuh liku tetapi mendalam. Di kabin kayu tepi Tasik itu, kehidupan kami biasa-biasa sahaja, tetapi sangat berharga. Bagi orang lain, ia mungkin hanya hari yang berlalu, tetapi bagi kami, ia adalah hadiah. Kami tidak lagi memikirkan masa depan yang jauh, atau menyesali masa lalu. Kami hanya menjalani setiap saat pada masa kini dengan sepenuhnya. Kesehatan Amirul semakin merosot dari hari ke hari, getaran menjadi lebih kerap, dan kehilangan ingatan juga semakin ketara. Suatu pagi, dia terjaga dan memandang saya dengan pandangan asing, seolah-olah tidak mengenali saya. Setiap kali itu berlaku, jantung saya luruh, tetapi saya tidak menangis di hadapannya. Saya hanya tersenyum dan memegang tangannya. Saya Hani, istri awak. Saya sengaja berkata istri. Saya percaya, di lubuk ingatannya, dua perkataan itu masih mempunyai makna yang istimewa. Dia akan memandang saya lama, kemudian pandangannya akan menjadi jernih semula. Hani, ingat. Dia akan berkata begitu dan tersenyum. Senyuman yang lemah, tetapi senyuman terindah di dunia. Kehadiran Aira adalah penawar jiwa yang ajaib.
Dengan kepolosan dan keceriaannya, anak itu membawa cahaya pada hari-hari terakhirnya. Aira tidak tahu ayahnya sakit. Dia hanya tahu ayahnya sangat menyayanginya. Setiap petang, saya akan memapahnya duduk di kerusi di anjung, memandang Aira bermain di halaman. Anak itu akan memetik bunga liar kuning, menyelitkannya di rambut saya, kemudian berlari dan mencium pipinya. Ayah, tengok. Mama cantik, kan? Dia akan tersenyum dan mengangguk. Ya, cantik. Mama awak sentiasa yang paling cantik. Saat-saat biasa dan sederhana itu menjadi kenangan yang akan tersemat di tulang sumsum saya seumur hidup. Kami melakukan semua perkara yang tidak berpeluang kami lakukan dahulu bersama-sama. Melihat matahari terbit di atas Tasik, mendengar musik lama, membaca buku yang sama. Dia tidak lagi boleh melukis, tetapi dia suka melihat saya melukis. Saya mula belajar melukis, mengikut ajarannya. Saya melukis segala-galanya di sekeliling kami. Kabin kayu, hutan pine, Tasik, dan wajah Aira yang ketawa. Pandai awak melukis. Dia akan sentiasa berkata begitu, walaupun lukisan saya sangat kekok. Di mata awak, apa saja yang saya buat semua nampak cantik agaknya. Pada hari-hari ingatannya baik, dia akan bercerita tentang masa lalu. Hari pertama kami bertemu, temu janji pertama, ciuman pertama, dia ingat perkara-perkara yang sangat kecil. Gaun yang saya pakai, lagu yang dimainkan di kafe. Dia kata dia takut suatu hari nanti dia akan melupakan semua ini. Sebab itulah dia menulis di dalam diari. Supaya jika dia tidak ingat, sekurang-kurangnya helaian-helaian kertas ini akan ingat untuknya. Cinta kami, dalam hari-hari terakhir ini, menjadi lebih suci dan mulia. Bukan lagi kegairahan zaman muda, bukan lagi perkiraan dan kebencian dalam perkawinan. Ia adalah pengorbanan, persefahaman, dan penemanan hingga ke akhir. Saya menjaganya bukan karena kewajiban, tetapi karena cinta. Dia menerima jagaan saya bukan karena tidak berdaya, tetapi karena dia tahu itulah satu-satunya cara untuk menenangkan hati saya. Kami bukan lagi pemberi dan penerima. Kami adalah dua insan yang berkongsi satu jiwa, berjalan bersama di jalan terakhir, saling bergantung. Kemudian, suatu hari, dia berkata kepada saya, "Hani, saya nak melukis. Saya nak lukis lukisan terakhir." Saya terkejut, tetapi segera menyediakan ke kuda dan cat. Tangannya terlalu menggeletar untuk memegang berus. Saya terpaksa memegang tangannya, dan kami melukis bersama, garisan demi garisan. Dia mahu melukis saya dan Aira. Dengan sisa-sisa tenaganya, dia menyiapkan lukisan itu selama seminggu. Secara teknikal, ia bukan lukisan yang sempurna. Garisannya bergetar, warnanya comot di beberapa tempat. Tetapi lukisan itu mempunyai daya hidup dan jiwa yang aneh. Di dalam lukisan itu, saya dan Aira berada di tengah-tengah ladang bunga matahari, di bawah sinaran matahari keemasan yang terang. Kami berdua tersenyum riang. Menghadap penonton, menghadapnya. Apabila sentuhan berus terakhir selesai, dia meletakkan berus dan tersenyum puas. "Cantik," dia berbisik. "Ini saja yang saya nak tinggalkan." Keesokan harinya, dia tidak lagi mengenali saya. Dia hanya duduk diam dengan pandangan kosong. Tetapi kadang-kadang, apabila dia memandang lukisan itu, senyuman nipis akan terukir di bibirnya. Cinta mereka, akhirnya, telah mengatasi kelupaan. Lukisan terakhir itu siap. Ia berdiri di atas kuda di tengah-tengah kabin kayu, bersinar seperti rumah api yang tidak pernah padam. Berdiri teguh menentang kegelapan penyakit dan kelupaan yang perlahan-lahan menelan Amirul. Dia telah mencurahkan sisa-sisa terakhir dirinya ke dalam lukisan itu. Sisa kekuatan terakhir di tangannya yang bergetar. Sisa kejernihan terakhir dalam kesadarannya yang semakin pudar. Dan cintanya yang tidak berkesudahan untuk saya dan Aira. Lukisan itu bukan sekadar gambaran imei. Ia adalah riwayat hidup seseorang, wasiat bisu, dan ucapan selamat tinggal yang penuh kasih. Di dalam lukisan itu, saya dan Aira berada di tengah-tengah ladang bunga matahari yang terbentang luas hingga ke ufuk. Cahaya matahari pagi yang gemilang menyinari kami, mencipta aura misteri. Saya memakai gaun putih sederhana yang disukainya, rambut panjang saya ditiup angin lembut. Mata saya menghadap penonton, yaitu dia. Dalam pandangan itu terkandung kelembutan, kepercayaan, dan ketenangan yang mendalam. Aira, di dalam pelukan saya, juga mendongak dengan matanya yang bulat dan jernih seperti embun pagi, tersenyum lebar menampakkan giginya yang komel.
Senyuman anak itu begitu polos tanpa sebarang kerisauan, seolah-olah segala kesedihan dan kejahatan di dunia ini tidak akan dapat menyentuhnya. Amirul tidak melukis dirinya di dalam lukisan itu. Dia memilih untuk kekal di posisi pelukis, sebagai pemerhati, dan sebagai penjaga saat kebahagiaan abadi itu. Dengan berbuat demikian, dia telah meletakkan segala yang diharapkannya, segala yang didoakannya untuk saya dan Aira, ke dalam lukisan itu. Masa depan yang cerah, penuh dengan cahaya matahari dan tawa, tanpa kesedihan, tanpa penyakit, tanpa kepedihan perpisahan. Dia memadamkan kewujudannya dari lukisan masa depan kami, agar lukisan itu menjadi sempurna dan lengkap. Selepas menyiapkan lukisan itu, keadaan Amirul merosot dengan cepat. Dia tidak lagi punya tenaga untuk berjalan-jalan di tepi Tasik. Dia hanya duduk atau berbaring, kekerapan sawan meningkat, dan kelupaan yang dahsyat terus memadamkan ingatannya tanpa belas. Dia mula melupakan perkara-perkara kecil, nama dokter yang merawatnya, menu makanan yang baru dimakannya, malah denai yang menuju ke Tasik. Tetapi anehnya, seperti satu keajaiban, dia tidak pernah sekalipun melupakan lukisan itu. Setiap hari, walau seletih manapun, dia akan meminta untuk didudukkan di hadapan lukisan itu. Dia akan memandang potret kami berdua berjam-jam tanpa berkata apa-apa, dan setiap kali itu, senyuman nipis dan suci akan muncul di bibirnya. Seolah-olah lukisan itu menjadi saut terakhir yang menghubungkannya dengan dunia ini, dengan cintanya, dan dengan kewujudan yang pernah menjadi dirinya. Saya tahu masa kami tidak banyak lagi. Saya menelepon ibu mentua saya dan memberitahu keadaannya. Suaranya pecah karena tangisan. Dia mahu datang serta-merta, tetapi saya meminta dia menunggu sedikit lagi. Mak Cik, sekarang dia tak kenal sesiapa. Kalau Mak Cik datang dan tengok keadaan dia macam ni, Mak Cik takkan sanggup. Biar saya jaga dia kat sini. Bila tiba masanya saya akan telepon. Ibu mentua saya bersetuju walaupun sambil menangis. Saya juga menghantar pesanan ringkas kepada Dr. Hairil. Sudah di peringkat akhir, saya tidak tahu mengapa saya berbuat begitu. Mungkin di lubuk hati, saya masih perlukan seseorang untuk berkongsi kesakitan ini. Seseorang yang faham. Dia tidak terus membalas. Hanya pada lewat malam, mesejnya masuk. Saya faham. Kuatkan semangat. Kalau perlukan apa-apa, sekecil manapun, jangan teragak-agak telepon. Saya sentiasa ada. Mesejnya seperti pelukan senyap dari jauh, memberi sedikit kehangatan dalam hari-hari yang sejuk ini. Kabin kayu kami menjadi luar biasa sunyi. Saya menghantar Aira pulang ke rumah ibu bapak saya di Kuala Lumpur. Saya tidak mahu anak itu melihat penderitaan ayahnya. Saya mahu dalam ingatan anak itu, ayahnya kekal sebagai lelaki sihat yang sentiasa bermain dengannya dan mencium pipinya. Kini di dalam rumah, yang tinggal hanyalah bunyi nafasnya yang perlahan, bunyi saya menyelak helaian buku, dan bunyi angin yang bertiup di hutan. Saya menjaganya sepenuh masa. Saya tidak lagi membaca buku atau bercerita. Saya hanya memegang tangannya, dan menyanyikan lagu Dodo yang pernah dinyanyikan oleh arwah ibu saya. Buai laju-laju, sampai pokok sena. Suara saya terketar-ketar dan serak, tetapi saya terus menyanyi. Berharap melodi yang biasa itu dapat membawa sedikit ketenangan ke dalam kesadarannya yang semakin pudar. Kemudian, pada suatu petang, ketika saya sedang membacakan diarinya, satu keajaiban berlaku. Saya sedang membaca ayat, "Aku ada Hani, keluarga kami yang bahagia." Amirul, yang sudah beberapa hari tidak memberi sebarang reaksi, perlahan-lahan menoleh dan memandang saya. Matanya tidak lagi kosong. Untuk seketika yang sangat singkat, pandangannya menjadi jernih seperti dahulu. Dia melihat saya. Seolah-olah dia mengenali saya. Dengan pandangan yang dalam dan penuh cinta, bibirnya bergerak sedikit. "Hani," dia berbisik. Suaranya perlahan seperti bisikan angin, tetapi saya mendengarnya dengan jelas. Jantung saya terasa seperti mahu meletup. Saya membongkok dan memeluknya. "Saya kat sini, Amirul, saya ada." Dia tidak berkata apa-apa lagi. Pandangannya perlahan-lahan kembali kabur dan kosong, tetapi saat yang singkat itu sudah cukup. Saya tahu, walaupun ingatan hilang, cinta kekal di lubuk jiwa yang paling dalam, tidak dapat dipadamkan oleh sebarang penyakit. Lukisan terakhirnya bukan lagi karya seni yang tergantung di dinding. Ia adalah warisan yang hidup, bukti cinta yang mengatasi kelupaan. Ia telah menunaikan misinya,
untuk menangkap sesuatu yang terindah dari seorang insan sebelum malam yang abadi tiba. Amirul meninggal dunia pada suatu pagi awal musim sejuk, ketika cahaya matahari pertama menembusi kabus tebal. Dia pergi dengan sangat tenang dalam tidurnya. Di atas katil kabin kayu ini, di tempat di mana saya dan kenangan terindahnya berada. Apabila saya terjaga dan merasakan tangannya di dalam genggaman saya menjadi sejuk seperti ais, saya tidak menjerit atau putus asa. Saya hanya duduk diam, melekapkan pipi saya pada tangannya, coba menangkap sisa-sisa terakhir kehangatannya. Air mata mengalir tanpa suara, tetapi anehnya, hati saya tenang. Saya tahu, akhirnya dia telah bebas. Bebas dari kesakitan fisikal, belenggu penyakit, dan ketakutan kelupaan. Dia pasti telah pergi ke tempat lain. Di sana, dia akan tersenyum, melibas berus lukisannya dengan bebas, dan kekal sebagai Amirul Mukmin yang kuat dan berbakat seperti dahulu. Penggebumiannya diadakan secara sederhana di sebuah kuil kecil di dalam hutan pine, seperti wasiat terakhir yang ditinggalkannya di dalam diari. Dia mahu dibakar, dan abunya ditaburkan di Tasik tempat kami bertemu semula, tempat cinta kami dilahirkan semula. Ibu mentua saya datang dari Kuala Lumpur. Dia kelihatan sangat kurus, tetapi riak wajahnya lebih tenang dan damai. Di hadapan gambar anaknya, dia tidak menangis. Dia hanya berdiam diri, menadah tangan, dan berdoa lama. Selepas upacara selesai, dia datang dan memegang tangan saya. "Hani," katanya dengan suara serak. "Mak Cik tak sedih. Malah, Mak Cik gembira. Akhirnya dia dah tenang. Dah tak sakit lagi. Dan, Mak Cik berterima kasih pada kamu. Sebab ada di sisinya, buat hari-hari terakhirnya bahagia dan bermakna. Mak Cik berhutang budi pada kamu seumur hidup." Saya hanya menggeleng. "Bukan, Mak Cik. Saya cuma buat apa yang hati saya suruh." Kami berdiri di situ. Dua orang wanita yang pernah terikat oleh salah faham dan kebencian. Tetapi di hadapan kematian lelaki yang kami sayangi, yang tinggal hanyalah belas kasihan dan rasa kehilangan yang sama. Aira terlalu kecil untuk memahami apa itu kematian. Anak itu hanya hairan mengapa neneknya dan ibunya memakai baju hitam dan berwajah sedih. Dia bertanya kepada saya dengan polos, "Mama, ayah pergi mana? Kenapa ayah tak ada?" Saya memeluknya dan menunjuk ke arah langit biru di sebalik puncak gunung. "Ayah dah jadi bintang kat langit tuh, sayang. Bintang yang paling terang. Nanti bila Aira rindu ayah, Aira tengok langit, ya? Ayah akan sentiasa tengok kita dari sana." Aira mendongak, mencari langit dengan matanya yang jernih. "Malam nih ayah datang main dengan Aira ta?" "Ya, sayang." Saya tersenyum di celah-celah air mata. Setiap malam ayah akan datang dalam mimpi anak mama. Selepas pengebumian, saya menunaikan wasiatnya. Saya mendayung sampan seorang diri ke tengah Tasik, memeluk bekas abunya. Tasik yang jernih seperti cermin memantulkan langit biru. Perlahan-lahan, saya menaburkan abunya ke dalam Tasik. Serbuk putih itu larut dan hilang di dalam air. Seolah-olah dia kembali ke alam, ke pangkuan ibu. "Selamat jalan, sayangku," saya berbisik, "rehatlah dengan tenang. Saya dan Aira akan hidup dengan baik." Saya kembali ke Kuala Lumpur, tetapi saya tidak lagi merasa kekosongan. Karena saya membawa pulang segalanya tentang dia, diarinya, lukisan-lukisannya, dan yang paling penting, cintanya yang abadi. Saya menggantung lukisan terakhirnya di tempat yang paling jelas di ruang tamu. Setiap hari, melihat senyuman ceria kami berdua, saya dapat merasakan pandangan cintanya kepada saya. Ia menjadi sumber kekuatan dan ketenangan yang besar. Saya tidak berkahwin dengan Dr. Khairil. Dia beberapa kali datang melawat, menyatakan hasratnya untuk menjaga kami. Dia seorang lelaki yang sangat baik, idaman sesiapa sahaja, dan saya amat menghargai keikhlasannya, tetapi saya menolaknya dengan lembut tetapi tegas. "Dr. Khairil, hati saya dah penuh dengan seseorang. Dah tak ada ruang untuk orang lain. Saya tak apa seorang diri. Saya boleh besarkan Aira dengan baik. Saya cuma harap awak akan jumpa wanita lain yang boleh bagi awak kebahagiaan yang lebih sempurna." Dia tidak lagi memaksa. Dia tersenyum, senyuman yang mengandungi kesedihan tetapi juga penghormatan, dan berkata, "Baiklah, Sofia. Kita akan sentiasa jadi kawan baik. Kalau perlukan apa-apa, jangan teragak-agak telepon." Saya memilih untuk hidup sendiri, menumpukan seluruh masa dan cinta saya untuk membesarkan Aira, dan menyimpan kenangan Amirul di dalam hati.
Orang kata saya bodoh, terperangkap dalam masa lalu, menolak kebahagiaan sendiri. Tetapi mereka tidak tahu. Kebahagiaan saya bukan terletak pada adanya lelaki di sisi. Kebahagiaan saya adalah hidup dengan kenangan indah cinta yang telah berlalu, melihat anak perempuan saya membesar mewarisi senyuman dan bakat ayahnya, dan menjalani hidup yang bermakna. Uang Rp 1,5 juta yang ditinggalkan oleh Amirul tidak saya gunakan untuk diri sendiri. Saya menubuhkan sebuah yayasan amal kecil atas namanya. Yayasan Harapan Amirul Mukmin, yayasan yang membantu membiayai kos rawatan pesakit Huntington yang kurang bernasib baik. Saya tidak mahu kematiannya menjadi satu pengakhiran. Saya mahu kematiannya menjadi permulaan dan harapan baru bagi orang lain yang berjuang dengan takdir yang sama. Kehidupan saya mengalir dengan tenang. Aira membesar dengan sihat, dan seperti ayahnya, dia menunjukkan bakat istimewa dalam melukis. Kadang-kadang, anak itu akan duduk di hadapan lukisan, menuding jari dan berkata, "Mama, ayah tengah senyum," kata Aira. Setiap kali itu, saya akan tersenyum. Hati saya terasa hangat. Saya tahu dia sentiasa ada di sini, di rumah ini, di dalam hati kami berdua. Kisah kami, mungkin bagi ramai orang, adalah kisah yang sedih, kisah perpisahan, penyakit, dan kehilangan. Tetapi bagi saya, ia juga adalah kisah yang indah. Kisah tentang cinta sejati, kisah tentang pengorbanan, bukan pemilikan, dan kisah tentang persefahaman yang tidak berkesudahan. Amirul telah mengajar saya semua itu. Dia mengajar saya bahwa untuk membahagiakan orang yang kita cintai, ada kalanya kita perlu melepaskannya. Dan dia mengajar saya bahwa hidup ini bukan tentang melupakan seseorang, tetapi tentang mengingati mereka, menghargai apa yang mereka tinggalkan, dan meneruskan kehidupan yang bermakna untuk mereka juga. Cinta kami tidak mati bersamanya. Ia diabadikan di dalam lukisan, di dalam kenangan, dan di dalam kehidupan harian saya dan anak perempuan saya. Bahagian penutup daripada narator saluran. Para pelanggan saluran Senja Tenang, terima kasih kerana kembali. Demikianlah berakhirnya perjalanan Sofia Hani yang penuh air mata dalam mencari masa lalunya. Sebuah beg pakaian usang yang terlupa di bawah katil telah membuka rahasia cinta yang agung dan tragedi yang menyayat hati seorang lelaki. Mendengar kisah Sofia dan Amirul, pasti sukar bagi kita untuk menahan emosi. Kemarahan terhadap salah faham yang memisahkan mereka, kekaguman terhadap pengorbanan sunyi si suami, serta kesedihan dan simpati terhadap kebahagiaan yang tidak kesampaian. Kisah ini bukanlah tentang pengkhianatan atau pertengkaran yang biasa kita dengar. Ia menyentuh dimensi cinta dan pengorbanan yang lebih dalam, dan menimbulkan persoalan besar tentang cara kita mencintai, cara kita menghadapi dugaan, dan makna sebenar kebahagiaan. Jika kita imbas kembali penghujung perkawinan Sofia dan Amirul, apa yang kita lihat pada mulanya? Sikap dingin yang kejam. Suami yang lupa ulang tahun, lupa mengambil anak, dan melontarkan kata-kata kejam untuk menamatkan perkawinan 8 tahun. Mana-mana wanita dalam situasi itu pasti akan terluka, membenci, dan menganggap diri sebagai mangsa cinta yang telah pudar. Kita terlalu mudah menghukum, terlalu cepat membuat kesimpulan berdasarkan apa yang kita lihat, tetapi kisah ini menunjukkan kepada kita, kadangkala apa yang kita lihat bukanlah keseluruhan kebenaran. Di sebalik sikap acuh tak acuh itu mungkin tersembunyi penderitaan yang meruntuhkan jiwa. Di sebalik kedinginan itu mungkin ada jeritan tanpa suara. Amirul memilih cara yang sangat ekstrem dan kejam. Bukan sahaja kepada Sofia, tetapi juga kepada dirinya sendiri. Dia berlakon menjadi watak jahat agar wanita yang dicintainya dapat membenci dan meninggalkannya. Mengapa? Adakah karena dia tidak percaya pada cinta Sofia? Adakah dia pikir Sofia akan meninggalkannya jika dia sakit? Saya rasa tidak. Tindakannya berpunca daripada cinta yang terlalu besar, cinta yang tidak mementingkan diri hingga ke tahap egois. Dia tidak mahu Sofia melihat keadaannya yang semakin hancur. Dia pikir, lebih baik dia menanggung kesunyian dan kesakitan, daripada melihat masa muda wanita itu musnah di sisi insan yang tiada masa depan. Dia pikir dia berhak untuk menentukan kebahagiaan Sofia, berhak untuk berkorban. Pengorbanan Amirul sememangnya mulia dan wajar dihormati, tetapi pada masa yang sama, ia memberi kita pengajaran yang mahal tentang betapa pentingnya komunikasi dalam cinta dan perkawinan. Kisah ini mengingatkan kita bahwa cinta bukanlah sesuatu yang ditanggung seorang diri. Perkawinan bukanlah hubungan di mana seorang melindungi secara mutlak, dan seorang lagi dilindungi tanpa mengetahui apa-apa.
Perkawinan adalah satu penemanan. Penemanan bermakna berkongsi bukan sahaja kegembiraan, tetapi juga kesedihan, kesusahan, dan bebanan. Jika hari itu Amirul punya keberanian untuk berterus terang, jika dia memberi Sofia peluang untuk memilih, apa yang akan terjadi? Adakah Sofia akan meninggalkannya? Sudah tentu tidak. Perjalanannya mencari Amirul kemudian membuktikannya. Mereka mungkin akan mempunyai beberapa tahun lagi untuk berjuang bersama, untuk berada di sisi satu sama lain sepenuhnya, walaupun singkat. Mereka tidak perlu membazirkan 3 tahun yang panjang dalam salah faham dan penyesalan. Mungkin ramai di antara kita, terutamanya lelaki, seperti Amirul. Kita terbiasa memikul semua beban seorang diri, menyembunyikan kesusahan dan ketakutan, dengan alasan untuk melindungi orang yang kita sayang. Kita takut mereka akan risau, takut kita akan menjadi beban, tetapi kita lupa, pasangan di sisi kita tidak selemah yang kita sangka. Mereka cukup kuat untuk mengharungi apa jua badai bersama kita. Dan ada kalanya, apa yang paling mereka perlukan bukanlah kemewahan material, tetapi perkongsian, telinga untuk mendengar, dan perasaan bahwa mereka adalah sebahagian yang tidak terpisahkan dari hidup kita, dalam suka dan duka. Kesunyian, walaupun dengan niat yang baik, ada kalanya boleh menjadi pisau yang mencipta luka dan jarak yang tidak dapat disembuhkan. Jangan sesekali memandang rendah kekuatan orang yang Anda cintai. Beri mereka peluang untuk berada di sisi, peluang untuk menemani. Karena itulah penghormatan dan cinta yang sebenar. Dan apakah pengajaran yang boleh kita pelajari daripada Sofia? Jangan biarkan luka masa lalu memusnahkan keupayaan kita untuk berbelas kasihan dan mencintai. Sofia, yang hidup dalam kebencian selama 3 tahun, boleh sahaja menjadi sinis dan berdendam. Apabila mengetahui kebenaran, dia boleh memilih untuk menyalahkan dan menghukum Amirul karena menipunya. Tetapi dia tidak. Dia memilih untuk memahami, memaafkan, dan mencintai sekali lagi. Perjalanannya mencari Amirul bukanlah didorong oleh simpati, tetapi perjalanan hati yang telah sembuh. Hati yang sadar bahwa cinta sejati bukan tentang berapa banyak yang kita dapat, tetapi apa yang kita sanggup berikan. Keputusan Sofia untuk tinggal di Cameron Highlands, bukan sebagai istri tetapi sebagai kawan dan teman, mungkin adalah bahagian yang paling indah dan manusiawi dalam kisah ini. Ia menunjukkan kepada kita satu lagi definisi cinta. Cinta tidak semestinya terikat oleh institusi perkawinan atau rasa pemilikan. Ada kalanya, cinta itu cukup dengan hanya kewujudan. Dengan tinggal di sisi orang yang dicintai, menjaganya, dan membawa kegembiraan dan ketenangan pada hari-hari terakhirnya. Ia adalah satu tindakan yang melangkaui semua prasangka dan gelaran, kembali kepada fitrah cinta yang paling asas, empati dan perkongsian. Ramai mungkin akan mengatakan Sofia bodoh. Mengapa melepaskan masa depan yang bahagia dengan lelaki baik seperti Dr. Hairil, dan memilih untuk tinggal di sisi orang yang akan pergi? Mengapa memilih jalan air mata dan bukannya jalan yang ditaburi bunga mawar? Tetapi para pelanggan, kayu ukur kebahagiaan setiap orang berbeza. Ada yang mencari kebahagiaan dalam keluarga yang stabil, ada yang mencarinya dalam pengorbanan, dalam kehidupan yang setia sepenuhnya pada cinta mereka. Walau betapa tragisnya cinta itu, Sofia memilih jalan yang ditunjukkan oleh hatinya, dan saya percaya dia tidak menyesal. Karena hari-hari terakhir di Cameron Highlands, walaupun penuh dengan kesedihan, adalah saat-saat di mana dia menjadi dirinya yang paling sejati, mencintai dengan paling sepenuhnya. Dia bersama-sama Amirul menyiapkan lukisan terakhir hidupnya. Lukisan yang bukan sahaja mengandungi cat, tetapi cinta, pengorbanan, dan kedamaian abadi. Akhir sekali, kisah Sofia dan Amirul meninggalkan kita dengan renungan mendalam tentang kehidupan dan kematian. Setiap manusia pasti akan berhadapan dengan penghujung hayat. Kita tidak tahu berapa banyak masa yang kita ada, tetapi kita boleh memilih bagaimana untuk menjalani masa itu. Amirul, walaupun menerima hukuman mati, tidak rebah dalam keputusasaan. Dia menggunakan sisa masanya untuk menyediakan masa depan orang yang dicintainya. Dia memilih untuk pergi dalam senyap, meninggalkan cinta yang mulia. Walaupun cara penyampaiannya mungkin salah, tindakannya menunjukkan kepada kita nilai pengorbanan. Sofia juga, di hadapan kehilangan, tidak ditelan kesedihan. Dia mengubah kesedihan itu menjadi kekuatan, menjadi tindakan yang bermakna. Dia menubuhkan yayasan atas nama suaminya, meneruskan impiannya. Dia membesarkan anaknya dengan cemerlang,
mengajar tentang ayahnya yang berani. Dia memilih untuk terus hidup, bukan untuk melupakan, tetapi untuk mengingati, dan untuk berkongsi cinta yang diterimanya kepada dunia. Mereka mengajar kita bahwa nilai kehidupan bukan pada panjangnya, tetapi pada dalamnya. Bukan berapa lama kita hidup yang penting, tetapi bagaimana kita hidup, bagaimana kita mencintai, dan apa yang kita tinggalkan di dunia ini. Para pelanggan, hidup ini tidak selalunya adil. Dugaan dan tragedi boleh datang tanpa diundang. Tetapi bagaimana kita menghadapinya, itulah yang menentukan siapa kita. Kita boleh menyalahkan takdir, atau kita boleh mencari makna dan kefahaman di dalam penderitaan. Begitu juga dengan cinta. Ia tidak selalunya jalan yang lancar. Mungkin ada salah faham dan perpisahan. Tetapi jika ia cinta sejati, ia akan sentiasa mencari jalan untuk kembali. Sama ada dalam pertemuan semula, atau dalam kenangan abadi. Hargailah orang di sisi Anda, ucapkanlah cinta selagi boleh. Jangan coba memikul beban seorang diri, tetapi berkongsilah, dan percayalah, cinta yang tulus, akhirnya, akan mengatasi segalanya, termasuk perpisahan dan kematian. Terima kasih kerana sudi mendengar kisah yang mendalam ini. Jika kisah cinta abadi Sofea dan Amirul menyentuh hati Anda, sila langgan saluran Senja Tenang, tekan butang suka, dan kongsikan video ini. Setiap tindakan kecil Anda adalah peluang berharga untuk kita bersama-sama merenung nilai-nilai indah kehidupan, dan belajar untuk mencintai satu sama lain dengan lebih sempurna dan lapang dada. Selamat malam, dan jumpa lagi dalam kisah seterusnya.